Doa. Bismillahirrahmanirrahim. Segala puji bagi Allah. Di muka majlis Dewan Rakyat. Dengan menyebut nama Allah. Yang maha pemurah. Yang maha pengasih. Kepada yang terpulang segala puji-pujian. Kepada Rasul. Rasulnya. Salawat salam kehormatan. Kepada sekalian orang yang tak akan Allah. Ya Allah. Yang bersifat maha hikmah. Limpah keadilan. Yang menanggungkan kewajipan ke atas pemerintah. Dan ahli majlis pemersyaratan bagi mentadbir masyarakat, masyarakat pergaulan. Mudah-mudahan sentosa aman, makmur, limpah kebahagiaan. Meliputi sekalian penduduk negara Malaysia. Ya Allah, kami sekalian hamba-Mu yang dikenal menjadi ahli Dewan Rakyat. Menyempurnakan kewajipan yang diamanahkan yang terutama bagi negara Malaysia. Bagi rakyatnya sekalian. Ya Allah, berkat-Mu ke atas kami berhimpun di pohon anugerahkan. Taufik-Mu, hidayah-Mu di pohon menyuluh memandukan pada ketika kami berunding, menimbang, bertukar fikiran pada segala perkara yang dibentangkan dengan saksama serta bekal amanah, menyunjung perintah dan kebesaran Allah. Mudah-mudahan sentosa aman, makmur, limpah kebahagiaan, meliputi sekalian penduduk negara Malaysia. Ya Allah, kami sekalian hamba-Mu yang dikenal menjadi ahli Dewan Rakyat, menyempurnakan kewajipan yang diamanahkan, yang terutama bagi negara Malaysia, bagi rakyatnya sekalian. Ya Allah, berkatmu ke atas kami berhimpun. Di pohon anugerahkan taufikmu, hidayahmu. Di pohon menyuluh memandukan. Pada ketika kami berunding, menimbang, bertukar fikiran. Pada segala perkara yang dibentangkan dengan saksama serta bekal amanahan. Menyunjung perintah dan kebesaran Allah. Mudah-mudahan berlebih-lebih keamanan, kemakmuran dan kesejahteraan. Bagi negara Malaysia serta penduduknya sekalian. Ya Allah, di pohon doa kami diperkenan. Amin. Ya Tuhan seru, alam sekalian. Aturan Urusan Mesyuarat dan Usul-usul. 2022, bacaan kali yang kedua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat petang. Yang Berhormat Menteri Kewangan dipersilakan. Datuk Jadi Petua, saya mohon mencadangkan supaya rang undang-undang bernama suatu akta bagi menggunakan sejumlah wang daripada kumpulan wang disatukan untuk perkhidmatan bagi tahun 2022 dan bagi memperuntukkan jumlah wang itu untuk perkhidmatan bagi tahun itu dibaca bagi kali kedua sekarang. Sediakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur alhamdulillah atas nikmat Allah yang terbentang luas sepemandangan seraya kami bertawakal dan berserah pada setiap daya yang diikhtiarkan. Selawat dan salam buat junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahawa bagindalah suri teladan buat umat manusia zaman berzaman. Datuk yang dipertua, ahli-ahli yang berhormat serta saudara dan saudari sekeluruh keluarga Malaysia yang dikasihi. Amatlah besar harapan rakyat menjelang pembentangan bajet 2022 yang syarat disasari dengan usaha kita semua sebagai sebuah keluarga Malaysia untuk bangkit semula memulih negara. Maka untuk perbentangan kali ini, insya Allah kita harapkan ada perkabaran-perkabaran baik. Moga bajet 2022 menjadi suar harapan, terang menyinar di hujung kemulut pandemik agar rakyat kembali makmur dalam norma baharu. Datuk yang dipertua dalam mengharung pandemik global ini, negara-negara sedunia terpaksa mengurus dua beban duka. Menyelamat nyawa sejagat dan mempertahankan ikhtisad. Bagi Malaysia, ternyata tahun ini adalah men lebih mencabar buat kita. 2021 yang pada awalnya kita jangka sebagai sebuah tahun pemulihan Balangnya telah tertangguh, dek situasi penularan COVID-19 yang terus kritikal sejak pembentangan Belanjawan 2021 setahun lalu. Di luar rencana, COVID-19 bermutasi dan mengganas. Negara kita tidak terkecuali dengan tempias gelombang ketiga, sehingga mengakibatkan kes harian pernah mencecah lebih 24,000. Kini jumlah kes direkodkan sudah menjangkau 2.4 juta dan lebih 28000 orang ahli keluarga Malaysia telah terkorban. Takziah diucapkan kepada ahli keluarga kita yang telah kehilangan orang tersayang akibat virus ini. Buat kesekian kalinya, negara terpaksa mengharungi episod perintah kawalan pergerakan yang panjang. Sementara kita laksanakan pelan pemulihan negara yang turut didokong program imunisasi COVID-19 kebangsaan sebagai langkah keluar daripada pandemik durjana ini. Alhamdulillah kita kini berjaya mencapai 95% penduduk dewasa dan 62% remaja yang telah divaksinasi sepenuhnya. Pencapaian ini merupakan antara yang terbaik di dunia. Hasilnya, bilangan kes COVID-19 telah menurun. Sementara penggunaan wad ICU bagi kes COVID-19 berada pada tahap 42%. Oleh itu, sistem kesihatan awam kita ini tidak lagi terbeban. Dalam soal memelihara rakyat dan perniagaan, kita tidak pernah alpa. Walau digasak pelbagai cabaran dalam ruang fiskal yang terhad, kerajaan tetap mencari jalan menyediakan bantuan kepada yang memerlukan. Bukanlah perkara yang mudah, tetapi Alhamdulillah, sebanyak 8 pakej bantuan dan rangsangan ekonomi telah disediakan kerajaan dengan jumlah keseluruhan 530 bilion ringgit yang tidak termasuk peruntukan belanjawan 2021. Paket-paket inilah yang telah memastikan kita ada makanan dihidangkan, ada didikan buat anak watan, ada perniagaan yang dipertahan, ada pekerjaan yang diciptakan dan pastinya masih ada lagi sebuah kehidupan. Melaluinya juga pertumbuhan ekonomi yang sebelum ini menguncup 5.6% pada tahun 2020 kini telah berkembang 7.1% setakat separuh pertama 2021. Walaupun suku ketiga tahun ini dijangka terkesan ekoran PKP ketiga, namun suku keempat dijangka akan memulih apabila hampir semua negeri beralih ke fasa 4 serta ekonomi dan sosial dibenarkan beroperasi dengan kapasiti penuh. Keseluruhannya, pertumbuhan ekonomi kita dijangka berkembang antara 3 hingga 4% bagi tahun ini insya-Allah. Pada tahun hadapan, ekonomi negara diunjur terus berkembang antara 5.5 hingga 6.5% berpaksikan asas ekonomi yang masih kukuh dan strukturnya yang pelbagai. Namun, prestasi ini turut bergantung kepada faktor-faktor lain, antaranya kejayaan mengawal pandemik keberkesanan pelaksanaan pelaksanaan program vaksinasi serta ketuguhan prospek ekonomi dan perdagangan dunia. Datuk Yang di-Pertua, seperti tahun lalu bajet 2022 dirangka dengan mengekalkan tradisi keterbukaan tim MOF. Bajet ini terhasil dari susun dari siri turun padang dan jelajah negeri. Perbincangan dengan lebih 30 sesi kumpulan fokus lain mengkaji lebih 1,100 memorandum dan hampir 50,000 cadangan yang diterima melalui portal Bajet 2022. Lebih bermakna, Bajet 2022 dirangka setelah 80 sesi sumbang saran bersama-sama ahli yang berhormat berentasi doktrin politik tak kira kerajaan mahupun pembangkang. Kita semua telah bermusyawarah, bertukar-tukar pandangan dan sama-sama memikir kemaslahatan negara. Tidak cukup dengan itu, bagi meningkatkan ketelusan penyediaan bajet tahunan, buat julung-julung kalinya, Tim MOF telah menerbitkan kenyataan pra-bajet 2022 dan empat kertas konsultasi awam berangkumi topik berkenaan pendambahbaikan perolehan kerajaan, pemberian bantuan tunai, insentif cukai dan tanggungjawab fiskal. Saya rakamkan jutaan penghargaan kepada semua pihak yang meluangkan masa dan mengemukakan idea serta pandangan. Pada kami di MOF, inilah bukti kebersamaan kita dalam mengharungi hari-hari mendatang sebagai sebuah keluarga. Tahun hadapan, tumpuan kita semestinya adalah untuk memulih semula setiap segmen sosioekonomi negara. Usaha untuk membina daya tahan turut digerakkan bagi mengukuhkan keupayaan perniagaan dan sistem kesihatan dalam mendepani cabaran mendatang. Akhirnya, melangkah ke hadapan instrumen pembaharuan akan mula dilaksana supaya seiring dengan landscape dunia teknologi tanpa sempadan serta agenda kelestarian. Atas iltizam tersebut, bajet tahun 2022 akan bertemakan keluarga Malaysia makmur sejahtera. Bajet kali ini mendukung tiga paksi utama iaitu memperkukuh pemulihan, membina daya tahan dan memacu pembaharuan. Matlamat, matlamat bajet 2022 kekal dengan tiga fokus induk iaitu pertama rakyat yang sejahtera, kedua perniagaan yang berdaya tahan dan ketiga ekonomi yang makmur dan mampan. Bajet 2022 yang dijajarkan kepada Rancangan Malaysia ke-12 telah diadun sebagai kesinambungan daripada pakej bantuan dan rangsangan ekonomi sebelum ini. Juga ditambah baik dan dilengkapi usaha baru untuk membentuk sebuah bajet yang inklusif, mampan dan seimbang. Mengambil kira aspirasi, impian dan keperluan ahli keluarga Malaysia di samping jangkaan peningkatan hasil kerajaan bagi tahun 2022 kepada 234 bilion ringgit. Kerajaan akan, terus menyediakan bajet yang mengembang. Bajet 2022 akan menyediakan sejumlah 332.1 bilion ringgit yang menyaksikan nilai peruntukan tertinggi berbanding bajet-bajet sebelum ini. Daripada jumlah tersebut, kerajaan bercadang untuk menyediakan 233.5 bilion ringgit bagi belanja mengurus, 75.6 bilion ringgit untuk belanja pembangunan dan 23 bilion ringgit di bawah kumpulan wang COVID-19. Sejumlah 2 bilion ringgit turut disediakan sebagai simpanan luar jangka. Sungguh pun ini merupakan bajet mengembang defisit fiskal 2022 diunjur berkurang kepada 6% daripada KDNK berbanding 6.5% pada tahun 2021. Datuk Yang Dipertua, fokus pertama bajet, rakyat yang sejahtera. Bagi mendakap erat makna sejahtera, iltizam keluarga Malaysia atas ilham yang amat berhormat Perdana Menteri memasang impian agar setiap daripada kita tersemai nilai keterangkuman, kebersamaan dan kesyukuran. Strategi pertama di bawah fokus ini ialah memulih kehidupan dan mata pencarian. Tumpuan kerajaan di bawah strategi ini adalah untuk meneruskan pemberian bantuan tunai langsung secara bersasar, memperkasa aspek pendidikan dan kesihatan awam serta terus menjana peluang-peluang pekerjaan. Pada tahun hadapan, inisiatif bantuan tunai langsung akan ditambah baik. Kerajaan akan memperkenalkan Bantuan Keluarga Malaysia atau BKM dengan beberapa pembaharuan supaya kumpulan yang benar-benar terkesan diberi lebih tumpuan. Pembaruan ini telah mengambil kira cadangan yang diterima dari orang ramai melalui penerbitan kertas konsultasi awam berhubung penambahbaikan bantu rakyat. Oleh itu, untuk tahun 2022, BKM akan menyalurkan bantuan iaitu sebanyak RM2,000 kepada isi rumah yang mempunyai tiga orang anak atau lebih dengan pendapatan kurang RM2,500 sebulan. Pemberian bantuan ini merupakan peningkatan berbanding RM1,800 iaitu kadar tertinggi di bawah Bantuan Prihatin Rakyat atau BPR sebelum ini. Selanjutnya, maklum balas lain yang diterima turut menyentuh soal cabaran yang perlu ditanggung oleh ibu tunggal dalam menyara anak-anaknya selain warga emas B40 yang kekurangan simpanan persaraan dan tiada sumber pendapatan tetap. Sebagai pembaharuan untuk tahun hadapan, Kerajaan juga akan memberi bantuan tambahan sebanyak RM500 lagi kepada ibu atau bapa tunggal yang mempunyai anak tanggungan dan berpendapatan bulanan sehingga RM5,000. Selain itu, bantuan tambahan sebanyak RM300 lagi turut diberikan kepada isi rumah warga emas. Ini bermakna kepada ibu atau bapa tunggal dengan tiga anak atau lebih layak mendapat BKM maksimum sebanyak RM2,500. Secara keseluruhan, BKM akan memanfaatkan lebih 9.6 juta penerima dengan peruntukan 8.2 bilion ringgit, iaitu peningkatan berbanding, berbanding dengan 8.6 juta penerima dengan peruntukan 7 bilion ringgit di bawah BPR. Selanjutnya berhubung bantuan yang disalurkan oleh jabatan kebajikan masyarakat, syarat kelayakan kebajikan akan dinaikkan kepada paras garis kemiskinan makanan 2019 iaitu RM1,169 berbanding PJK 2016 iaitu RM980 sebelum ini. Usaha meluaskan liputan perlindungan sosial ini adalah selaras dengan komitmen kerajaan untuk memastikan bantuan yang sampai ke tangan mereka yang memerlukan turut mengambil kira kenaikan kos sara hidup semasa. Oleh itu, dengan kenaikan ini, lebih ramai akan menikmati faedah bantuan kebajikan di bawah JKM dengan peruntukan tambahan 200 juta ringgit. Secara keseluruhan, 2.4 bilion ringgit disediakan bagi penyaluran bantuan kebajikan untuk manfaat lebih 440,000 isi rumah memerlukan. Datuk Yang di-Pertua mengambil ibrah firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-Baqarah ayat 220. Kita diingatkan akan perlunya menjaga kesejahteraan anak-anak yatim sejak wabak COVID-19 menjengah ke tanah kita. Lebih 4,700 anak-anak telah hilang tempat bermanja apabila ibu bapa mereka pergi buat selamanya akibat virus ini. Sebagai keluarga Malaysia, menjadi tanggungjawab kita untuk memastikan masa depan anak-anak ini terus terjaga. Pada tahun hadapan, kerajaan menyediakan 25 juta ringgit kepada Yayasan Keluarga Malaysia bagi memimpin usaha melindungi kebajikan pendidikan dan masa depan anak-anak ini. Sebagai tambahan, kerajaan juga menyeru semua pihak khususnya sektor korporat untuk sama menyumbang demi kebajikan anak-anak ini. Yang amat berhormat Perdana Menteri telah berkesempatan melawat anak-anak yang kehilangan ibu dan bapa akibat COVID-19 pada 16 Oktober lalu. Seluruh negara turut melahirkan rasa simpati atas nasib adik-adik adik-beradik adik ini. Buat adik Muhammad Hadrami, Husna Humairah, Muhammad Haras, Muhammad Hawas dan Hainah Humarah. Serta anak-anak yatim piatu keluarga Malaysia yang lain. Kami sayang semua. Kami sentiasa ada untuk menjaga kamu semua. Kerajaan menggesa semua pihak tidak kira NGO, komuniti setempat, pemimpin tempatan, malah syarikat korporat untuk memainkan peranan bagi memastikan kebajikan anak-anak ini terus terpelihara. Supaya semua dapat hidup bersama sebagai satu keluarga tanpa terpisah dan dapat membina masa hadapan yang cerah. Datuk Yang di-Pertua, kerajaan akan terus mengutamakan aspek kesihatan awam bagi membina daya tahan negara dalam persediaan kita ke fasa endemik COVID-19. Bajet 2022 menjadikan 32.4 bilion ringgit kepada Kementerian Kesihatan untuk perbelanjaan mengurus dan pembangunan. Sebagai kerajaan yang mementingkan kesejahteraan rakyatnya, peruntukan bagi Kementerian Kesihatan adalah yang kedua terbesar selepas Kementerian Pendidikan. Peperangan kita dengan pandemik COVID-19 ini masih belum berakhir. Oleh itu, tambahan 4 bilion ringgit disediakan khusus untuk meneruskan agenda menangani COVID-19 yang merangkumi RM2 bilion bagi membiayai program vaksinasi. Manakala RM2 bilion lagi disediakan bagi meningkatkan kapasiti fasiliti perkhidmatan kesihatan awam seperti pembelian bekalan ubat, bahan guna habis, PPE dan, dan kit kesihatan. Dalam semangat keluarga Malaysia, Kementerian Kesihatan juga telah menyumber luar ke hospital swasta dan hospital seliaan kementerian lain bagi mengoptimumkan kapasiti kesihatan dalam negara. Selanjutnya, bagi terus menang dalam melawan COVID-19 kerajaan bercadang untuk melaksanakan perolehan ubat antiviral yang didapati berkesan terhadap pelbagai virus termasuk COVID-19. Yang utama sekali program imunisasi COVID-19 kebangsaan akan terus diperkasa bagi membekalkan dos ketiga sebagai vaksin penggalak kepada semua orang dewasa di samping meneruskan vaksinasi kepada anak-anak berusia 12 hingga 17 tahun. Kerajaan telah menandatangani perjanjian untuk mendapatkan 88 juta dos iaitu bersamaan lebih 140% penduduk dan cukup untuk memberi dos ketiga kepada semua penduduk berusia 12 tahun dan ke atas. Pada kesempatan ini saya merakamkan penghargaan kepada semua ahli yang berhormat yang sebulat suara meluluskan pindaan akta untuk membenarkan kegunaan dana kumpulan wang amanah negara bagi membiayai perolehan vaksin COVID-19. Dengan pindaan ini, kerajaan akan membelanjakan sebaiknya bagi memenuhi keperluan vaksinasi dalam memulih semula dan membina daya tahan buat rakyat dan perniagaan. Bagi tahun hadapan, kerajaan bercadang untuk memberikan pelepasan cukai individu dan potongan cukai kepada majikan ke atas kos berkaitan pengambilan vaksin penggalak yang dibiayai sendiri. Datuk Yang Di-Pertua, aspek kesihatan awam juga akan diberi perhatian dalam memupuk budaya sihat serta menangani masalah penyakit tidak berjangkit seperti kencing manis, darah tinggi dan obesiti, kerajaan bersetuju untuk meneruskan agenda nasional Malaysia Sihat. Dalam sesi sembang santai bersama anak muda, Dr. Shantaj Kumar telah membangkit isu berkenaan penyakit jarang jumpa. Oleh itu, kerajaan akan memantapkan pengurusan klinikal penyakit jarang jumpa di Malaysia seperti lisosomal. Selain itu, ke arah gaya hidup sihat juga, kerajaan bercadang untuk meluaskan kenaan duty excise ke atas produk-produk minuman bergula dalam bentuk pracampuran berasaskan coklat atau koko, malt, kopi dan teh. Kerajaan juga bercadang mengenakan duty excise ke atas produk cecair atau gel mengandungi nikotin yang digunakan untuk rokok elektronik dan vape bagi memastikan kesiapsiagaan perkhidmatan kesihatan awam kerajaan akan bekerjasama dengan Persatuan Bulan Sabit Merah dan St John Ambulance untuk meningkatkan akses dan capaian respons perkhidmatan ambulans kerajaan telah bersetuju untuk menyambung pelantikan secara kontrak lebih 10000 pegawai perubatan pergigian dan farmasi selama tempoh khidmat wajib selama 2 tahun kepada maksimum 4 tahun bagi memastikan kesinambungan perkhidmatan dan sebagai persediaan pengajian kemakaran mereka. Sebagai tambahan, sukacita diumumkan kerajaan bersetuju meluluskan penajaan program kepakaran dengan peruntukan 100 juta ringgit untuk manfaat 3000 pegawai kontrak perubatan dan pergigian. Krisis pandemik ini telah menerukkan masalah kesempitan hidup, keganasan rumah tangga dan kemurungan sehingga menjadi punca kepada isu kesihatan mental. Maka, bajet ini memperuntukkan RM70 juta ringgit bagi terus memastikan isu kesihatan mental ini diberi keutamaan. Antaranya, untuk memperkukuh perkhidmatan sokongan, kaunseling dan psikososial, menambah program advokasi serta memperkasa peranan NGO sebagai penggerak program kesihatan mental. Selanjutnya, Kerajaan juga bercadang untuk meluaskan skop pelepasan cukai pendapatan individu bagi perbelanjaan pemeriksaan kesihatan meliputi kos khidmat konsultasi pakar psikiatri, ahli psikologi klinikal dan kaunselor yang berdaftar. Datuk Yang Beri Pertua, bajet ini kekal mengutamakan pendidikan sebagai segmen terpenting perbelanjaan negara. Kementerian Pendidikan Malaysia akan terus menerima peruntukan terbesar iaitu sejumlah 52.6 bilion ringgit atau 16% daripada keseluruhan anggaran perbelanjaan persekutuan. Sementara itu Kementerian Pengajian Tinggi bakal diperuntukkan sejumlah 14.5 bilion ringgit. Tidak ada yang lebih menggembirakan buat anak-anak apabila dapat kembali semula ke sekolah secara bersemuka bersama rakan. Setiap awal tahun tentunya ibu bapa yang paling sibuk menyediakan kelengkapan sekolah anak-anak. Bagi tahun 2022, kerajaan bersetuju untuk menyediakan bantuan awal persekolahan sebanyak RM150 iaitu meningkat berbanding RM100 sebelum ini. Sejumlah RM450 juta ringgit diperuntukkan yang dijangka memanfaatkan 3 juta murid-murid yang layak. Dengan sekolah mula dibuka, suasana pembelajaran yang kondusif buat anak-anak akan terus diberi perhatian pada tahun hadapan sejumlah 1 bilion ringgit disediakan untuk kerja-kerja penyelenggaraan dan pembaikan sekolah. Peruntukan ini termasuk 140 juta ringgit kepada JAKIM bagi menyelenggara antaranya sekolah tafis, sekolah agama rakyat dan institusi pondok berdaftar iaitu meningkat berbanding berbanding 100 juta ringgit pada tahun 2021. Peruntukan penyelenggaraan kepada lebih 10,000 sekolah di bawah Kementerian Pendidikan akan diagihkan mengikut jenis sekolah berdasarkan kadar yang seragam. Bagi tahun 2022, sebanyak 120 juta ringgit disediakan untuk manfaat 1800 buah sekolah jenis kebangsaan Cina dan juga sekolah jenis kebangsaan Tamil. Di samping itu, pada tahun hadapan juga kerajaan akan terus menaik taraf sekolah-sekolah daif dengan peruntukan dinaikkan kepada 746 juta ringgit. <RM1> Sebilangan besar peruntukan ini adalah untuk menaik taraf sekolah daif dengan 112 projek di Sabah dan 165 projek di Sarawak. Bagi memperkasa agenda pendidikan khas, kerajaan menyediakan RM50 juta ringgit, antaranya untuk membiayai pembelian peralatan mengajar dan menambah baik fasiliti sekolah berkeperluan khas. Selain itu, sebanyak 8 buah blok baru pendidikan khas turut dibina, antaranya di SMK Tuanku Lailatul Syarin di Perlis, dan SMK Agama Alu Gajah di Melaka. Bagi memastikan murid-murid daripada keluarga berpendapatan rendah mendapat kandungan khasiat harian demi pertumbuhan fizikal dan mental yang menyeluruh, kerajaan akan meneruskan penyediaan bekalan susu harian di bawah rancangan makanan tambahan dengan peruntukan 400 juta ringgit. Sebahagian perolehan ini akan dihaskan kepada pengeluar susu tempatan sewaktu pelaksanaan PDPR, para guru memainkan peranan mereka dalam memastikan setiap anak murid tidak tercicir daripada mendapat pendidikan formal. Sebagai menghargai jasa guru yang menyediakan bahan mengajar tambahan kepada murid-murid semasa tempoh pandemik, bajet ini buat pertama kalinya menyediakan insentif khas alat bantuan mengajar secara sekali bayar sebanyak RM100 kepada lebih 400,000 guru sekolah di bawah KPM. Datuk Yang Di-Pertua, sepanjang tempoh pandemik, mahasiswa tetap meneruskan pengajian mereka dalam norma yang baru. Bagi pelajar yang kurang mampu, mereka adakalanya perlu meminjam peranti kawan atau terpaksa ke pusat internet di Pekan untuk membuat tugasan pengajian. Malah, kadang-kadang ada juga antara mereka yang tidak dapat hadir ke kuliah online. Bagi memastikan proses pengajian para pelajar B40 terus terpelihara, kerajaan dengan kerjasama syarikat telekomunikasi terpilih akan melaksanakan inisiatif Beranti Siswa Keluarga Malaysia bagi membekalkan sebuah tablet kepada setiap pelajar B40 di institusi pengajian tinggi. Bagi tujuan ini, kerajaan akan menyediakan peruntukan 450 juta ringgit di samping komitmen syarikat telekomunikasi yang turut menyumbang kira-kira 65 juta ringgit. Insya-Allah seramai 600,000 siswa-siswi daripada keluarga B40 bakal menerima manfaat daripada inisiatif ini. Sebagai tambahan, kerajaan bercadang untuk melanjutkan pelepasan khas cukai pendapatan individu sehingga 2,500 ringgit ke atas pembelian telefon bimbit komputer dan tablet sehingga 31 Disember 2022. Seperti semua maklum, PTPTN ditubuhkan bagi mengurus pinjaman pendidikan yang disediakan sebagai kemudahan kepada pelajar institusi pengajian tinggi tempatan. Sebagai pinjaman semestinya ia satu amanah yang wajib dibayar semula oleh peminjam jika tidak ia menafikan peluang anak-anak kita pada masa hadapan oleh itu bagi memudahkan proses bayaran balik dan memupuk sikap bertanggungjawab kerajaan bersetuju memberikan diskaun bayaran balik pinjaman PTPTN bermula 1 November 2021 hinggalah 30 April 2022 seperti berikut pertama diskaun 15% atas baki hutang untuk penyelesaian penuh pinjaman kedua diskaun 12% untuk bayaran sekurang-kurangnya 50% daripada baki hutang dalam sekali bayaran dan ketiga diskaun 10% untuk bayaran balik melalui potongan gaji atau debit terus mengikut jadual daripada dalam RMK 12 kerajaan telah mengenal pasti pendidikan dan latihan teknikal dan vokasional ataupun TVET sebagai salah satu pemacu perubahan bagi memenuhi permintaan pekerja oleh industri kita dengan lebih baik bagi memperkasa bidang TVET, kerajaan menyediakan RM6.6 bilion ringgit untuk melaksanakan pelbagai inisiatif di bawah kementerian dan agensi-agensi berkaitan. Tumpuan diberikan kepada usaha memenuhi keperluan industri semasa. Subungan itu, pertukan tambahan RM200 juta ringgit disediakan untuk program usaha sama dengan industri termasuk skim latihan dual, dual nasional dan program persijilan industri. Datuk yang dibetua, seperti semua sedia maklum, Pandemik COVID-19 telah memberi kesan yang signifikan kepada pekerjaan dan mata pencarian rakyat. Dengan kadar pengangguran telah meningkat sehingga 5.3% pada Mei 2020. Sungguh pun ia kini telah menyederhana dengan kadar 4.6% pada Ogos 2021. Hampir 750,000 saudara-saudari kita yang masih menganggur, peng menganggur perlu dibantu. Oleh itu, mengambil semangat konsep Job Guarantee, bagi tahun hadapan, kerajaan dibawa inisiatif jamin kerja keluarga Malaysia atau jamin kerja akan menjamin penyediaan 600,000 peluang pekerjaan dengan peruntukan berjumlah 4.8 bilion ringgit. Kerajaan melalui Perkeso akan meneruskan usaha pengambilan pekerja melalui inisiatif insentif pengajian jamin kerja, penggajian jamin kerja dengan sasaran 300,000 orang dan peruntukan 2 bilion ringgit. Di bawah inisiatif ini, kepada majikan yang mengambil keluarga Malaysia yang tidak aktif bekerja, kerajaan akan memberikan insentif sebanyak 20% daripada gaji bulanan bagi tempoh 6 bulan pertama dan 30% bagi 6 bulan berikutnya tertakluk kepada pekerjaan bergaji RM1,500 ke atas. Selain itu, bagi menggalakkan majikan menyediakan peluang pekerjaan kepada kumpulan tumpuan seperti OKU, orang asli dan banduan pula, Kerajaan akan memberikan insentif sebanyak 30% daripada gaji bulanan bagi tempoh 6 bulan pertama dan 40% bagi 6 bulan berikutnya tertakluk kepada pekerjaan bergaji RM1,200 ke atas. Bagi menggalakkan wanita kembali bekerja, insentif ini turut dipanjangkan kepada majikan yang menggaji golongan wanita tidak bekerja melebihi 365 hari, ibu tunggal dan juga suri rumah. Selanjutnya, Inisiatif Malaysia Short-term Employment Program atau MySTEP akan diteruskan dengan menawarkan 80,000 peluang pekerjaan secara kontrak merangkumi 50,000 pekerjaan dalam sektor awam dan 30,000 pekerjaan dalam syarikat berkaitan kerajaan mulai Januari 2022. Bajet ini turut menyasarkan 220,000 pelatih untuk menjalani pelbagai program latihan dan peningkatan kemahiran dengan peruntukan keseluruhan 1.1 bilion ringgit. Antara inisiatif yang akan dilaksanakan termasuklah program Place and Train iaitu latihan dengan jaminan pekerjaan. Program peningkatan kemahiran dan kerjasama industri turut dipergiat dengan keutamaan kepada kemahiran digital seperti contoh program Global Online Workforce atau GLO di bawah MDEC. Contohnya, Puan Zeti Haiza, pengurus di sebuah agensi pelancongan di Melaka. Tanpa pelancong dari luar negara, pendapatannya terjejas. Melalui program latihan GLO oleh MDEC, Puan Zeti menceburkan diri secara freelancing di platform dalam talian untuk menjana pendapatan dari rumah sekaligus boleh menawarkan perkhidmatannya ke luar negara. Berdasarkan keberhasilan pelaksanaan program latihan dan peningkatan kemahiran di bawah belanjawan 2021, lebih 85% daripada pelatih telah ditawarkan peluang penempatan pekerjaan. Diharapkan melalui pelaksanaan inisiatif jamin kerja serta langkah pemulihan ekonomi dapat menurunkan kadar pengangguran negara kepada 4% dan mencapai tahap guna tenaga penuh. Sebagai usaha menggalakkan keluarga Malaysia mengikuti program latihan serta mencuburi bidang baru, pelepasan cukai bagi perbelanjaan menghadiri kursus peningkatan kemahiran atau kemajuan diri dinaikkan daripada RM1000 kepada RM2000 sehingga 2023. Selain itu, kepada yang mengambil kursus dengan badan-badan profesional yang diluluskan mereka layak mendapat pelepasan cukai ke atas juran sehingga 7000 ringgit. Kursus profesional yang diluluskan antaranya merangkumi bidang perakaunan, kewangan serta yang berkaitan alam sekitar, sosial dan tabi urus atau ESG. Kerajaan juga bercadang melanjutkan potongan cukai dua kali kepada syarikat yang memberi biasiswa kepada pelajar institusi pengajian tinggi dan diperluas kepada semua bidang pengajian. Datuk yang dipetua Krisis pandemik ini telah membuktikan bahawa sistem perlindungan sosial perlu diperkukuh dan diberi keutamaan buat semua. Maka kerajaan ini komited untuk meneruskan pelbagai dasar dan program perlindungan bagi manfaat keluarga Malaysia yang memerlukan. Di bawah program baucer perlindungan tenang, penerima bantuan B40 layak menerima baucer RM50 sebagai bantuan kewangan untuk membeli produk perlindungan tenang termasuk takaful hayat dan kemalangan diri. Untuk tahun hadapan, inisiatif ini akan diteruskan dengan nilai baucer ditingkatkan kepada RM75. Sebagai tambahan, baucer ini juga boleh digunakan untuk membeli polisi insurans komprehensif bagi motosikal 150cc ke bawah mulai 1 Januari 2022. Diharapkan dengan perluasan skop perlindungan ini, kumpulan B40, terutamanya yang menunggang motosikal untuk mencari rezeki, akan memperoleh manfaat daripadanya. Selanjutnya, kerajaan juga bercadang untuk memberikan pengecualian duty stamp kepada produk perlindungan tenang serta produk insurans atau takaful dengan nilai premium atau sumangan tidak melebihi RM150 bagi individu dan RM250 bagi perusahaan mikro, kecil dan sederhana atau PMKS. Setakat 30 September 2021, MySalam sebagai skim insurans perubatan khas untuk B40 telah membayar tuntutan berkaitan hospitalisasi dan penyakit kritikal sebanyak lebih 180 juta ringgit kepada 125,000 pesakit. Di samping itu 229,000 individu juga telah menerima pampasan disebabkan COVID-19 dengan nilai keseluruhan 115 juta ringgit. Pada tahun ini MyScope telah MySalam telah diperluas meliputi tenta, tuntutan kos peranti perubatan seperti stent untuk jantung. Bagi tahun harapan skim MySalam akan diperluas kepada penerima BKM dan manfaat tuntutan kos peranti perubatan juga akan dipanjangkan kepada anak tanggungan penerima MySalam yang layak. Inisiatif i saraan dilaksanakan bagi menggalakkan pekerja sektor informal menabung untuk hari persaraan melalui caruman KWSP. Melalui inisiatif ini kerajaan mencarum sebanyak 15% daripada caruman sukarela yang dibuat oleh pekerja sektor informal terhad kepada maksimum RM250 setahun. Bagi tahun 2022 kerajaan akan meluaskan penerimaan manfaat ini untuk turut merangkumi mereka yang berumur antara 55 hingga 60 tahun. Sejumlah RM30 juta ringgit disediakan untuk manfaatkan lebih 100,000 peserta sedia ada dan baru. Bagi memberi perlindungan sosial kepada suri rumah dan balu melalui caruman ke KWSP dan Perkeso, kerajaan menyediakan RM80 juta ringgit di bawah program Kasih Suri Keluarga Malaysia khusus untuk manfaat mereka hingga umur 55 tahun. Pada tahun ini, kerajaan telah meluaskan liputan perlindungan sosial negara di bawah perkeso untuk turut mencarum bagi pekerja sendiri dan sektor informal. Bagi tahun hadapan, inisiatif ini diteruskan dengan nilai caruman 80% dan meluaskan manfaatnya kepada sembilan kategori pekerja sendiri baru antaranya petani, nelayan, penjaja, artis, ejen pelancongan dan petugas pemulihan dalam komuniti. Inisiatif ini dijangka memanfaatkan lebih 810 ribu pekerja sendiri. Puan Ching Pui Peng dan suaminya yang tinggal di Perak telah hilang mata pencarian. Selain menyara seorang anak, beliau turut menjaga ibunya yang sudah tua. Sepanjang tempoh mencari peluang kerja baru, beliau telah diberikan allowance mencari kerja tambahan di bawah sistem insurans pekerjaan. Wang yang diperolehi, beliau belanjakan sebaiknya untuk menyara keluarga sementara menunggu pekerjaan tetap. Syukur Puan Cheng kini telah kembali bekerja sejak Oktober lalu. Oleh itu, dalam terus membantu individu yang aktif mencari pekerjaan, kerajaan akan meneruskan pemberian allowance mencari pekerjaan kepada pencarum dan bukan pencarum PERKESO. Sejak penularan wabak COVID-19, ribuan keluarga Malaysia yang kehilangan punca pendapatan akibat kematian suami, isteri atau ibu bapa telah menerima faedah pencen penakat di bawah PERKESO. Bagi tahun harapan, kerajaan bercadang untuk meningkatkan kadar pensyen minimum di bawah skim keilatan daripada RM475 kepada RM550 yang akan membantu 56,000 isi rumah. Selain itu, inisiatif ini diikuti dengan penyelarasan faedah-faedah perkeso kepada kos sara hidup yang dijangka akan memanfaatkan lebih 400,000 penerima faedah sedia ada. Dengan peningkatan ini, kerajaan juga bercadang meningkatkan siling gaji yang diinsuranskan daripada RM4,000 kepada RM5,000 untuk menambah baik liputan keselamatan sosial bagi 9 juta pekerja yang dilindungi oleh Perkeso. Secara keseluruhan, inisiatif ini akan melibatkan penambahan faedah Perkeso yang berjumlah RM267 juta. ringgit. Kerajaan bercadang untuk meluaskan pelepasan cukai sehingga RM4,000 kepada pencarum KWSP meliputi caruman secara sukarela seperti mereka yang bekerja sendiri dalam sektor gig. Akhir sekali, untuk terus menggalakkan pekerja swasta mencarum dengan PERKESO dan melindungi mereka yang kehilangan pekerjaan, had pelepasan cukai dinaikkan daripada 250 kepada RM350 dengan skop pelepasan bagi caruman PERKESO turut diperluas meliputi caruman pekerja melalui sistem insurans pekerjaan. Datuk Yang di-Pertua, strategi kedua adalah untuk membangun sebuah keluarga Malaysia. Apalah maknanya keluarga Malaysia tanpa inisiatif menyeluruh buat segenap lapisan masyarakat tanpa mengira bangsa, agama, usia, jantina dan wilayah. Bajet 2022 memastikan agenda pemerkasaan Bumi Putra terus diberi keutamaan dalam usaha untuk merapatkan jurang antar kaum di negara ini. Untuk itu, sejumlah 11.4 bilion ringgit disediakan bagi melaksanakan pelbagai inisiatif di bawah payung pembangunan Bumi Putra. Daripada jumlah tersebut, 6.6 bilion ringgit disediakan bagi kemudahan pendidikan buat anak-anak Bumi Putra, antaranya di bawah MARA, UITM dan Yayasan Peneraju. Peruntukan ini disediakan untuk pinjaman pendidikan, menaik taraf program sijil ke diploma, selain usaha melahirkan profesional dalam kalangan Bumi Putra di bidang perubatan kejuruteraan dan kewangan. Manakala sebanyak sebanyak 4.8 bilion ringgit pula adalah untuk melaksanakan pelbagai program peningkatan kapasiti dan pembiayaan perniagaan di bawah Perbadanan Usahawan Nasional Berhad, Tekun Nasional dan Dana Kemakmuran Bumi Putra. Sebagai usaha meningkatkan pelibatan syarikat anchor dalam membangunkan vendor Bumi Putra tempatan, potongan cukai dua kali bagi perbelanjaan operasi yang layak dinaikkan sehingga 300,000 kepada sehingga 500,000 ringgit dan dilanjutkan bagi tempoh 5 tahun sehingga 31 Disember 2025. Akhir sekali, bagi menggalakkan penyertaan belia Bumi Putra dalam melaksanakan projek-projek berskala kecil perolehan kerajaan, sebanyak 200 juta ringgit akan disediakan. Sebagai tambahan, kerajaan melalui CIDB akan mewujudkan accelerator program khusus kepada kontraktor belia G1 hingga G4 melalui kursus peningkatan kapasiti dan on the job training dengan peruntukan 10 juta ringgit. Datuk yang dipertua, aspek pengimarahan syiar Islam berjanji tumpuan dalam bajet 2022. Secara keseluruhan, kerajaan memperuntukkan 1.5 bilion ringgit bagi pengurusan dan pembangunan hal ehwal Islam di bawah Jabatan Perdana Menteri. Di bawah payung pendidikan Islam, kerajaan akan melaksanakan inisiatif berikut. Pertama, membina sebuah sekolah menengah agama di wilayah Persekutuan Labuan dengan kos keseluruhan projek berjumlah RM65 juta. Ringgit. Kedua, meluaskan skop pengajaran takmir di bawah JAKIM kepada agensi-agensi kerajaan seperti Jabatan Penjara Malaysia, Agensi Anti Dadah Kebangsaan dan Jabatan Kebajikan Masyarakat dengan menambah 1,000 orang guru takmir. Dan ketiga, menyalurkan pemberian khas sekali bayar sebanyak RM500 untuk manfaat 70,000 orang imam, Bilal, Sia, Noja, Marbut, guru takmir dan guru kafah. Kerajaan akan terus memperkasa wakaf sebagai instrumen agihan semula ke kekayaan bagi pembangunan ekonomi ummah, bagi melahirkan lebih ramai usahawan tani dan pengusaha industri halal. ...serta membantu mereka sekiranya ditimpa bencana, kerajaan akan menyalurkan dana permulaan sebanyak 10 juta ringgit bagi memulakan inisiatif wakaf halal PKS wakaf pertanian dan wakaf bencana. Syarikat-syarikat korporat dan individu dialu-alukan untuk mewakafkan harta mereka ke dalam tabung ini. Datuk Yang Dipertua, selain daripada program-program nasional untuk manfaat semua, sebanyak 200 juta ringgit turut disediakan khusus untuk kaum Cina. Peruntukan ini antaranya untuk melaksanakan program baik pulih rumah dan kemajuan kampung baru, akses pembiayaan bagi penduduk kampung baru dan skim pembiayaan usahawan PKS bagi kaum India pula sebanyak 145 juta ringgit disediakan antaranya untuk melaksanakan program memperkasa sosio ekonomi community India di bawah unit transformasi masyarakat India dan dana pembiayaan di bawah skim pembangunan usahawan masyarakat India oleh Tekun. Dalam menggalakkan anak-anak Sabah dan Sarawak mendalami ilmu berkaitan budaya dan warisan sebanyak 10 juta ringgit disediakan untuk tujuan ini. Kepada komuniti orang asli pula sebanyak 274 juta ringgit diperuntukkan antaranya bagi melaksanakan program peningkatan taraf hidup orang asli seperti pemberian subsidi dan bantuan persekolahan serta bantuan kebajikan untuk manfaat hampir 200,000 ribu orang asli. Untuk tahun harapan, kerajaan akan menaikkan kadar wang saku murid sekolah menengah kepada RM4 sehari. Bagi mendukung agenda perpaduan dan budaya sukarela di peringkat komuniti, kerajaan menyediakan grant RM6,000 untuk setiap kawasan rukun tetangga atau KRT. Lebih 8,000 KRT akan menerima manfaat daripada geran ini dengan peruntukan sebanyak 50 juta ringgit. Kerajaan juga memperuntukkan 50 juta ringgit bagi kerja-kerja pembaikan penyelenggaraan dan pembangunan kecil rumah ibadat di kawasan pihak berkuasa tempatan. Peruntukan ini turut berangkumi pelaksanaan aktiviti-aktiviti komuniti -aktiviti dengan kerjasama pengurusan rumah ibadat dan penduduk setempat. Datuk Yang Di-Pertua bila kita sebut perihal seorang yang bernama wanita, mereka lah insan yang begitu istimewa dan patut dihargai sebagai pasangan kita dunia akhirat. Kawan wanita, jika diberi peluang dan ruang, boleh menjadi daya penggerak utama produktiviti dan ekonomi negara. Kita seharusnya memastikan kaum wanita dapat memenuhi potensi mereka dalam menyumbang kepada kesejahteraan kita bersama. Sumbangan wanita dalam ekonomi tidak pernah dinafikan, malah perlu diperkukuh. Buat masa ini, golongan wanita memegang 25% daripada komposisi, komposisi ahli lembaga pengarah bagi 100 syarikat awam utama. Namun masih terdapat 27% atau 252 syarikat-syarikat tersenarai di Bursa Malaysia yang belum mempunyai komposisi pengarah wanita. Bagi mengiktiraf peranan wanita dalam proses membuat keputusan dan memperkukuh kepimpinan serta keberkesanan lembaga pengarah kerajaan melalui Suruhanjaya Security akan mewajibkan perlantikan sekurang-kurangnya seorang pengarah wanita bagi semua semua syarikat senarai awam. Cadangan ini dijangka berkuat kuasa pada 1 September 2022 bagi syarikat bermodal besar dan 1 Jun 2023 bagi syarikat tersenarai lain. Selain itu, Kerajaan juga menyediakan RM5 juta ringgit kepada Yayasan Kepimpinan Wanita bagi merancakkan penyertaan wanita dalam sektor ekonomi melalui antaranya latihan kepimpinan muda dan program keusahawanan. Bagi membantu usahawan wanita yang turut terkesan akibat COVID-19 serta sebagai langkah meningkatkan kapasiti perniagaan mereka, sejumlah RM230 juta ringgit dana pembiayaan akan disediakan antaranya melalui program Dana Nita di bawah Mara dan tekun nita di bawah tekun. Kerajaan juga akan melaksanakan program My Kasih Capital untuk menggalakkan wanita menjana pendapatan dari rumah. Insentif dalam bentuk bantuan asas modal perniagaan akan diberikan di samping program bimbingan bagi menggalakkan perniagaan secara dalam talian. 5,000 peserta termasuk 2,000 ibu tunggal akan meraih manfaat daripada program ini. Bagi menambah baik sistem sokongan sedia ada buat kaum ibu berkerjaya, 30 juta ringgit disediakan untuk menyediakan kemudahan taska di bangunan-bangunan kerajaan terutamanya di hospital dan universiti awam. Kerajaan juga menggalakkan majikan sektor swasta untuk pengaturan kerja fleksibel serta menyediakan kemudahan taska di pejabat. Untuk itu, selain insentif cukai, kerajaan turut akan meminda garis panduan bagi membenarkan taska beroperasi di aras melebihi tingkat satu pejabat. Sebagai mengiktiraf wanita bekerjaya, yang menguruskan anak-anak mereka ketika waktu bekerja. Kerajaan bercadang untuk melanjutkan pelepasan cukai pendapatan individu sehingga RM3,000 bagi bayaran yuran taska dan takta sehingga takiran 2023. Kita harus akui pada tangan suri kita tersemat keringat yang menghayun buayan yang memupuk, yang memupuk dan sama menyumbang kepada kehidupan. Namun Kadangkala -kadang ada pula tangan-tangan lain yang tidak mengerti perjuangan seorang ibu, isteri dan putri sehingga tergamak sehingga tergamak berlaku, berkelakuan tidak manusiawi. Ini tidak sepatutnya berlaku. Oleh itu, dalam perjuangan menoktahkan kerakusan ini, kerajaan bersedia untuk memperuntukkan 13 juta ringgit khas untuk memperkasa bahagian D11 Polis Diraja Malaysia bagi siasatan seksual wanita dan kanak-kanak termasuk perwujudan 100, 100 penjawatan terbaru. Di samping itu, program kesedaran komuniti berhubung keganasan terhadap wanita di seluruh negara melalui skuad wajah akan dilaksanakan. Selain itu, bagi melindungi kebajikan lebih ramai mangsa keganasan rumah tangga, kerajaan akan juga menambah pusat sokongan sosial setempat serta bekerjasama dengan NGO untuk meningkatkan bilangan rumah perlindungan khas wanita. Aspek kesihatan dan kebersihan diri remaja wanita amat penting dalam mengurangkan sebarang risiko kesihatan dan keciciran di sekolah. Timbalan saya yang berhormat payah besar dalam sebuah sesi libat urus telah mengenal pasti satu isu serius. Dianggarkan 130,000 remaja wanita dari keluarga B40 di Malaysia tidak tidak mendapat akses kepada produk kebersihan seperti tuala wanita atas sebab kekangan kewangan. Oleh itu, Lembaga Penduduk dan Pembangunan Keluarga Malaysia dengan kerjasama Jabatan Penjara Malaysia akan mengedarkan secara percuma kit asas kebersihan diri setiap bulan kepada 130,000 remaja wanita golongan B40. Di samping itu, kempen dan pendidikan kesihatan reproduktif juga akan terus dijalankan di sekolah-sekolah dengan kerjasama pihak NGO. Selanjutnya, berhubung segmen kesihatan wanita juga. Sejumlah lebih 11 juta ringgit disediakan sebagai subsidi ujian mammogram kepada wanita berisiko tinggi dan melaksanakan ujian saringan kanser cervix kepada wanita. Datuk yang Di-Pertua Minum sikit Ya. Eh? Kerajaan ini akan terus giat melaksanakan program-program pembangunan sosial ekonomi dan memelihara kebajikan komuniti tumpuan terutamanya melibatkan warga emas, kanak-kanak OKU dan lain-lain. Menjelang tahun 2030, Malaysia bakal dikategorikan, bakal dikategorikan sebagai negara menua. Bagi memastikan setiap warga emas yang memerlukan mendapat sokongan berterusan, bajet ini menyediakan lebih 635 juta ringgit khusus untuk bantuan kebajikan institusi penjagaan dan pusat aktiviti warga emas. Aspek keselamatan kanak-kanak adalah penting, lebih-lebih lagi ketika kita sedang berada di jalan raya untuk menuju ke suatu destinasi. Bagi memastikan penggunaan kerusi keselamatan kanak-kanak di dalam kereta, kerajaan akan mensubsidi 50% atau sehingga RM150 untuk pembelian kerusi keselamatan kanak-kanak oleh keluarga B40. Sejumlah 30 juta ringgit disediakan untuk tujuan ini dan bakal memanfaatkan 188,000 keluarga B40. Selanjutnya, aspek kesihatan kanak-kanak juga perlu dititikberatkan. Masalah kurang zat, terutamanya dalam kalangan kanak-kanak miskin bandar, sangat membimbangkan. Bagi tahun hadapan, Kerajaan menjadikan 24 juta ringgit pertama meluaskan program community feeding kepada kanak-kanak daripada keluarga, keluarga miskin bandar di Selangor, Johor, Pulau Pinang, Kuala Lumpur dan Putrajaya dengan sasaran untuk menyediakan makanan tambahan 5 kali seminggu kepada 100 kanak-kanak berusia 1 hingga 6 tahun. Kedua, meluaskan skop penerima bantuan program pemulihan kanak-kanak kekurangan zat makanan bagi manfaat lebih 1,100 kanak-kanak. Dan ketiga, menubuhkan bank susu ibu untuk bayi pramatang di Neonatal Care Unit melibatkan hospital di Pulau Pinang, Johor, Terengganu, Sabah dan Sarawak. Datuk Yang di-Pertua, kebajikan golongan OKU tidak pernah dilupakan. Bagi tahun hadapan, kerajaan menyediakan peruntukan khusus RM30 juta bagi menaik taraf infrastruktur bangunan kerajaan supaya mesra OKU. Peruntukan ini antaranya untuk menyediakan lebih banyak laluan khas bagi kegunaan golongan cacat penglihatan. Selain itu RM10 juta juga diperluaskan ataupun diperuntukkan untuk pusat latihan berdikari serta sebuah pusat latihan perindustrian dan pemulihan kerajaan bagi melaksanakan program latihan dan bimbingan ajar kepada golongan OKU. Bagi memastikan tempat buat anak muda OKU mencuburi bidang pekerjaan, kerajaan akan menjadikan kuota khas sebanyak 1% untuk program My Step kepada golongan OKU. Mungkin tidak ramai yang mengenali gerangan Puan Tan Libi, Khairul Nisa Kho Abdullah Wan Zuraida Abu dan Goh Suling. Mereka lah sebenarnya yang berjasa sebagai juru bahasa isyarat yang sering kita lihat di sudut kaca televisyen. Bagi meningkatkan akses terhadap media di samping membolehkan golongan OKU Capna dengan berita semasa dan informasi terkini dengan bantuan bernama semua rangkaian TV termasuk saluran swasta akan menyediakan juru bahasa isyarat dalam penyampaian berita mereka. Bagi tahun hadapan, kerajaan bersetuju Ya, bagi tahun harapan kerajaan bersetuju untuk menanggung sepenuhnya bayaran lesen kenderaan motor kepada semua kenderaan persediaan yang dimiliki oleh OKU. Harapnya ini sedikit sebanyak meringankan kos sara hidup golongan OKU. Program pemulihan dalam komuniti merupakan under medium intervensi awal untuk anak-anak kurang upaya meningkatkan kemahiran diri dan mencuburi pekerjaan. Setakat ini, USM merupakan universiti utama yang melaksanakan program ini. Tahun hadapan, kerajaan bercadang untuk meluas pelaksanaannya ke universiti-universiti awam lain. Datuk yang dipertua, pemuda-pemudi belia negara ialah penentu pada jatuh bangunnya negara ini. Pendedahan kepada alam pekerjaan amat penting untuk mereka berhadapan dengan dunia sebenar yang kian mencabar. Sejak 2019, kerajaan telah mula membayar allowance sebanyak RM900 kepada pelajar yang menjalani program latihan industri. Oleh itu, saya menyeru agar pihak swasta turut memberi allowance sekurang-kurangnya RM900 atas khidmat pelajar tersebut. Selain itu, kerajaan akan menyediakan insentif kepada majikan yang menggaji perantis lepasan sekolah dan graduan berumur 18 hingga 30 tahun sebanyak RM900 sebulan bagi tempoh 6 bulan iaitu meningkat berbanding RM800 sebelum ini. Bagi belia yang mencuburi bidang keusahawanan pula, Pelan pembiayaan sebanyak 150 juta ringgit akan disediakan di bawah Bank Simpanan Nasional dan Agrobank. Kerajaan bercadang untuk melanjutkan galakan cukai bagi program latihan industri berstruktur sehingga tahun taksiran 2025 dan turut diperluas kepada pelajar di peringkat ijazah serjana, sijil profesional serta sijil kemahiran Malaysia di tahap 1 dan 2. Bagi memupuk budaya transaksi tanpa tunai di premis perniagaan, kerajaan memperkenalkan program e-start iaitu sebuah skim transaksi tanpa tunai e-stat akan mengkreditkan RM150 secara one off kepada akaun e-dompet para belia berumur 18 hingga 20 tahun dan juga pelajar sepenuh masa di institusi pengajian tinggi dengan peruntukan RM300 juta kerajaan berharap lebih 2 juta belia yang menerima manfaat dari beberapa program ini dapat menggunakan sebaiknya melalui pembelian berguna seperti buku dan kelengkapan pembelajaran Lagu Negaraku yang berkumandang di bumi Tokyo menandakan kejayaan atlet kita berangkul pingat emas di kejohanan Paralimpik Tokyo. Tahniah diucapkan khususnya kepada Bonnie Bunya Agustin, Chia Lip dan Abdul Latif Romli serta seluruh kaltijen negara atas pencapaian membanggakan ini. Menjelang Paralimpik Paris 2024, kejayaan yang lebih besar pastinya menjadi sasaran. Bagi memperkasa sukan OKU, 10 juta ringgit diperuntukkan kepada Majlis Sukan Negara untuk meningkatkan program latihan atlet OKU dan melaksanakan liga sukan OKU. Dalam konteks yang lebih luas, bajet ini turut menjadikan 159 juta ringgit bagi membina, menaik taraf dan menyelenggara kemudahan sukan di seluruh negara. Peruntukan ini antaranya untuk memulakan pembinaan sebuah stadium di Bukit Merbau, Pasir Putih, Kelantan, merangkumi pelbagai fasiliti sukan seperti gelanggang hoki lapang sasar menembak dan pusat akuatik. Bagi memastikan rakyat kembali aktif selepas selaras dengan pemulihan pasca COVID-19, kerajaan akan memperuntukkan 50 juta ringgit bagi melaksanakan program seperti pembudayaan gaya hidup aktif, fit forever dan penganjuran hari sukan negara. E sukan kini sudah menjadi fenomena baru dalam kalangan anak muda dan dilihat mempunyai prospek terbaik pembangunan sukan negara bagi merancakkan pertumbuhan e-sukan RM20 juta ringgit disediakan bagi pembangunan e-sukan kebangsaan termasuk RM5 juta ringgit untuk mewujudkan pusat kecemerlangan sukan drone saya amat gembira apabila membaca berita bahawa terdapat atlet e-sukan anak tempatan yang berjaya meraih pencapaian cemerlang di kejohanan antarabangsa di Romania baru-baru ini Kejayaan seperti ini adalah bukti bahawa negara kita mempunyai bakat-bakat muda yang perlu disokong dan digilap. Bagi mengiktiraf pencapaian atlet isukan kelahiran Malaysia yang telah mengharumkan nama seperti Nothing to Say, Ex Nova, Mushi dan Oli, kerajaan bercadang untuk memberikan pengecualian cukai pendapatan ke atas wang hadiah kemenangan kejohanan isukan yang layak. Industri sukan juga terjejas akibat pandemik COVID-19. Tarangan aktiviti sukan tertentu telah menyebabkan banyak pengusaha fasiliti sukan berdepan cabaran untuk memulakan semula perniagaan mereka setelah ekonomi kembali dibuka. Untuk meringankan keperluan kewangan pengusaha, Bank Simpanan Nasional akan menyediakan dana pembiayaan hingga RM50 juta ringgit dengan kaedah faedah 0% untuk 6 bulan pertama dan moratorium untuk 6 bulan untuk pengusaha sukan. Strategi ketiga, Strategi ketiga adalah untuk membina kehidupan yang kondusif. Usaha di bawah strategi ini tertumpu kepada meringankan kos sara hidup, menggalakkan pemilikan rumah kediaman, akses kepada kemudahan pengangkutan, pembangunan infrastruktur luar bandar serta pertahanan dan keselamatan awam. Datuk Yang di-Pertua, secara keseluruhan kerajaan menyediakan lebih 31 bilion ringgit khusus untuk subsidi, bantuan dan insentif bagi bajet 2022. Peruntukan ini adalah untuk meminimum kesan peningkatan kos sara hidup rakyat melibatkan kawalan harga barang dan perkhidmatan. Bagi memastikan kawasan luar bandar khususnya di Sabah dan Sarawak mendapat barangan keperluan asas seperti LPG dan petrol pada harga yang berpatutan, kerajaan memperuntukkan RM200 juta ringgit untuk membiayai kos, kos pengangkutan dan pengedaran barangan asas ke kawasan luar bandar. Kerajaan amat memahami kekangan yang dihadapi oleh rakyat akibat PKP yang berpanjangan terutamanya dari segi pengeluaran dari pengurusan aliran tunai. Untuk menambah wang dalam tangan kepada rakyat, KWSP akan melanjutkan tempoh pengurangan kadar caruman minuman, eh, minimum KWSP daripada 11 kepada 9% sehingga Jun 2022 melibatkan anggaran nilai 2 bilion ringgit. Untuk mengurangkan kos pemilikan kenderaan, kerajaan juga akan melanjutkan 100% pengecualian cukai jualan ke atas kenderaan penumpang CKD dan 50% ke atas CBU termasuk MPV dan SUV selama 6 bulan sehingga 30 Jun 2022. Datuk Yang Di-Pertua, setiap daripada keluarga Malaysia berhak memiliki rumah kediaman sebagai keperluan kehidupan. Untuk itu, kerajaan akan meneruskan projek-projek perumahan khususnya kepada golongan berpendapatan rendah dengan nilai keseluruhan 1.5 bilion ringgit. Peruntukan ini antaranya bagi meneruskan program-program rumah mesra rakyat dan bantuan menyelenggara perumahan rakyat. Pada masa yang sama, kerajaan tidak lagi mengenakan cukai keuntungan harta tanah bagi pelubusan oleh individu warga negara, permaksudatin tetap dan selain syarikat mulai tahun ke-6 dan ke-atas. Saya mendengar keluhan pekerja, pekerja gig, pengusaha kecil dan petani yang suka membeli rumah, kerana tiada pendapatan tetap sehingga menyebabkan mereka sukar mendapatkan pinjaman perumahan. Antara, ada antara mereka yang sebenarnya mempunyai keupayaan untuk membayar balik pinjaman tetapi tiada bukti pendapatan tetap. Untuk tahun hadapan, bagi membantu kumpulan ini membeli rumah, kerajaan menyediakan jaminan sehingga RM2 bilion ringgit kepada bank melalui skim jaminan kredit perumahan untuk memberi akses pembiayaan kepada golongan ini membeli rumah. Datuk Yang Di-Pertua, penduduk di pedalaman Sabah dan Sarawak ada yang terpaksa menempuh jalan balak dan memakan masa berjam-jam untuk mendapatkan perkhidmatan di pekan berdekatan. Kerajaan memahami kesukaran yang dihadapi oleh mereka seperti penduduk di Kudat dan Long Pasiah di Sabah serta bakalalan dan bario di Sarawak. Oleh itu, bagi tahun hadapan, kerajaan akan terus memberikan subsidi sebanyak RM209 juta bagi perkhidmatan pengangkutan udara untuk manfaat penduduk setempat. Saya tertarik dengan perkhidmatan tren yang kini sedang tular iaitu Tren to Dabong. Dabong di Kuala Kerai, Kelantan memang merupakan kawasan tumpuan bagi aktiviti ikut pelancongan dan harga tambang tiket kereta api untuk ke sana juga adalah berpatutan. Perkhidmatan tren KTMB sememangnya sentiasa penuh pada hujung minggu. Pada hari-hari biasa pula kebanyakan penumpang merupakan murid-murid sekolah. Mereka kini menerima manfaat di bawah inisiatif PAS MyRail 5 yang cuma berharga RM5 sebulan untuk perjalanan tanpa had. Oleh itu, kerajaan akan meneruskan pemberian subsidi bagi menampung sebahagian kos operasi perkhidmatan tren kurang ekonomi di luar bandar, terutamanya di wilayah timur dan meneruskan inisiatif Pass MyRail 5 untuk manfaat murid sekolah. Selain itu, kerajaan juga menyediakan RM80 juta sebagai dana bantuan sementara bas henti-henti untuk manfaat pengendali bas henti-henti dan 115 juta ringgit bagi inisiatif pas perjalanan bas tanpa rail tanpa had dengan harga RM50 sebulan untuk pengguna terutamanya di Lembah Kelang. Datuk Yang Di-Pertua, kerajaan akan terus menambah baik aspek kesejahteraan penduduk luar bandar dalam usaha mengurangkan jurang pembangunan antara wilayah. Bagi tahun hadapan, lebih RM2.5 bilion ringgit disediakan bagi melaksanakan program berikut. Pertama, hampir 1.5 bilion ringgit untuk projek jalan luar bandar dan jalan perhubungan desa sejabang 519 km bagi manfaat lebih 130,000 penduduk setempat. Kedua, 382 juta ringgit bagi bekalan air luar bandar dan bekalan air alternatif dengan sasaran 4,800 buah rumah. Ketiga, 485 juta ringgit untuk bekalan elektrik luar bandar dengan sasaran lebih 2,100 buah rumah. Dan keempat, 107 juta ringgit bagi memasang 7000 unit lampu jalan kampung, menyelenggara lebih 500000 unit lampu jalan kampung dan menaik taraf 20 buah jabatan uzur serta kerja-kerja awalan bagi 30 buah jabatan baru. Daripada keseluruhan peruntukan ini, sebahagian besar iaitu 1.5 bilion ringgit disediakan untuk pembangunan infrastruktur luar bandar Sabah dan Sarawak. Datuk Yang Dipertua Kemakmuran ekonomi tidak akan tercapai tanpa negara yang aman dan damai. Bagi tahun hadapan, bajet ini menyediakan peruntukan kepada Kementerian Pertahanan dan Kementerian Dalam Negeri masing-masing sebanyak 16 bilion dan 17 bilion ringgit. Antaranya, sejumlah 1.6 bilion ringgit diperuntukkan untuk mempertingkatkan kesiagaan aset-aset utama Angkatan Tentera Malaysia. Peruntukan ini turut melibatkan 14 juta ringgit bagi mengganti peralatan utama Pascal dan Pascal seperti payung terjun, alat selam litar tertutup dan bot. Kebajikan anggota-anggota polis dan tentera kita juga tetap menjadi keutamaan. Bagi tahun hadapan, RM230 juta ringgit disediakan untuk kerja-kerja menyelenggara sekolah dalam kem tentera, fasiliti ketenteraan dan rumah keluarga angkatan tentera. Peruntukan ini turut melibatkan penggantian dan pembaikan lift serta kuartus PDRM. Ke arah memperpukuh kedaulatan negara, kerajaan akan menambah 8 pos kawalan pasukan gerakan am antaranya di Pagalungan di Sabah dan Temung Mura di Sarawak bagi meningkatkan kawalan keselamatan sempadan yang berterusan oleh anggota penguatkuasaan. Selain itu, kerajaan juga akan menambah 4 pintu masuk imigresen baru antaranya di Teluk Melano dan Balih Sarawak bagi memenuhi keperluan peningkatan pergerakan melalui imigresen susulan perubahan ibu negara Indonesia ke Kalimantan dan pembukaan lebuh raya Pan Borneo jajaran Teluk Melano. Dalam menghadapi musim banjir monsun Timur Laut, kesiapsiagaan agensi pengurusan bencana Banj negara adalah amat penting. Bagi tahun 2022, peruntukan sebanyak 100 juta ringgit disediakan. Antaranya bagi meringankan beban mangsa banjir melalui pemberian kit makanan. Selanjutnya, kerajaan akan melaksanakan inisiatif Malaysian Incentive Community Empowerment melalui pemberian grant sehingga rm ringgit kepada 2,000 pertubuhan yang berdaftar dengan Jabatan Pendaftaran Pertubuhan Malaysia dalam kategori kebajikan, sosial, keselamatan dan hak asasi. Inisiatif ini melibatkan peruntukan sebanyak RM20 juta. Ringgit. Datuk yang pertua daripada secekal-cekal peniaga kecil hinggalah sebesar syarikat multinasional, semua segmen perniagaan menerima impak langsung daripada krisis COVID-19. Misalnya, dilaporkan bahawa lebih 37,000 perniagaan PKS telah ditutup semenjak krisis ini bermula. Dalam meminimum kesan ini, kerajaan telah umumkan pelbagai inisiatif melalui pakej-pakej bantuan dan rangsangan bagi memastikan kelangsungan perniagaan. Dengan kebanyakan sektor ekonomi kini kembali beroperasi, permintaan domestik dijangka memulih. Namun, masih terdapat sebilangan segmen ekonomi yang terjejas teruk memerlukan sokongan untuk bangkit semula dan membina daya tahan. Maka fokus kedua iaitu perniagaan yang berdaya tahan akan menumpukan kepada strategik untuk mengembalikan keupayaan perniagaan melalui akses kepada pembiayaan, memacu pelaburan strategik dan memulih sektor-sektor tumpuan. Dalam mengendali keupayaan perniagaan dalam strategi pertama, kerajaan sebagai pemudah cara, akan memperbanyak akses pembiayaan kepada sektor perniagaan, terutamanya untuk pengusaha PMKS dan sektor informal. Berdasarkan sesi libat urus yang telah saya hadiri dengan pelbagai pihak, akses kepada kemudahan pembiayaan kerap kali dibangkitkan, baik oleh usahawan kecil maupun syarikat besar. Untuk itu, bagi tahun 2022, Pakej pembiayaan dengan nilai keseluruhan berjumlah 40 bilion ringgit disediakan di bawah program Semarak Niaga Keluarga Malaysia atau Semarak Niaga. Skim pembiayaan ini merangkumi pinjaman langsung, jaminan pembiayaan dan suntikan ekuiti dengan sasaran untuk memanfaatkan setiap golongan usahawan tidak kira perusahaan mikro ataupun syarikat tersenarai awam. Tahun depan, pembiayaan kredit mikro bernilai hampir RM1.8 bilion akan disediakan melalui pelbagai agensi seperti Tekun, Agrobank, BSN, Bank Rakyat dan Bank Negara Malaysia. Yang amat berhormat, Perdana Menteri Peke akan perlunya akses kepada pembiayaan tanpa faedah disediakan terutamanya bagi membantu para peniaga kecil. Dengan itu, skim pembiayaan informal dan mikro di bawah tekun akan menawarkan pinjaman sehingga rm ringgit pada kadar faedah 0% bersama berserta moratorium selama 12 bulan dengan keutamaan diberikan kepada peniaga sektor informal dan mikro. Selain itu, BSN dan Agrobank juga akan menawarkan pinjaman mikro sehingga RM75,000 pada kadar 0% juga untuk 6 bulan pertama serta kemudahan moratorium sehingga 6 bulan. Menyedari kepentingan sebuangan gerakan koperasi, kerajaan akan meneruskan program transformasi ekonomi gerakan koperasi atau transfer dengan peruntukan sebanyak RM10 juta ringgit bagi memulihkan aktiviti koperasi yang terjejas. Di samping itu, dana sebanyak RM30 juta ringgit akan disediakan untuk program pembiayaan intervensi pemulihan ekonomi koperasi. Pada masa sama, bagi menyokong aktiviti perniagaan oleh koperasi, program seperti penyediaan tapak perniagaan food truck di kawasan bandar utama akan dilaksanakan melalui Suruhanjaya Koperasi Malaysia. Kerajaan juga, kerajaan juga menyokong peluasan program I Tekad, iaitu sebuah program kewangan sosial yang menawarkan modal permulaan, kredit mikro dan latihan kemahiran kepada usahawan mikro dengan peruntukan sebanyak 20 juta ringgit. Datuk Yang Di-Pertua, untuk syarikat yang berdaya maju namun mempunyai kekangan mendapatkan dana baru kerana terjejas oleh situasi semasa, kerajaan dan institusi kewangan telah berangka satu pembiayaan bentuk baru yang lebih anjal bagi membolehkan syarikat mempunyai lebih keupayaan untuk memulihkan perniagaan. Satu perkembangan menarik sewaktu pandemik ini ialah peningkatan pesat dalam pembiayaan melalui kaedah equity crowd financing dan peer-to-peer -peer financing, iaitu lebih 1.3 bilion ringgit dana diperolehi melalui kaedah-kaedah ini sejak tempoh pandemik bermula. Makanya, bentuk pembiayaan sebegini akan terus disokong dengan peruntukan 80 juta ringgit secara grant padanan untuk Malaysia Co-Investment Fund, tambahan kepada pelaburan oleh BPMB sebanyak 100 juta ringgit. Bagi membantu syarikat yang berdepan masalah gearing atau leverage kaedah perdanaan pendanaan bernilai 2.1 bilion ringgit melalui pelaburan equity dan quasi equity akan diperkenalkan. Kaedah ini akan diterajui oleh SME Bank dengan kerjasama teraju dan BSN dengan dengan dana bernilai 600 juta ringgit dan terbuka kepada semua terutamanya usahawan Bumi Putera. Selain itu, BPMB ataupun Bank Pembangunan akan menawarkan skim reset atau rehabilitation and support through equity dan BNM juga menyediakan Business Recapitalisation Fund bernilai RM1 bilion ringgit untuk tujuan yang sama. Secara keseluruhan, sejumlah RM14.2 bilion ringgit dana tersedia untuk PKS. Untuk kesediaan dana yang berterusan, dana khas BNM, terutamanya Targeted Relief dan Recovery Facility, telah ditingkatkan sebanyak RM2 bilion ringgit dan menjadikan jumlah ketersediaan pelbagai dana PKS BNM pada masa ini sebanyak RM11.2 bilion. Ringgit. Selain itu, institusi kewangan seperti SME Bank, PUNB, BPMB, Agrobank, MNDF dan MARA turut menyediakan dana untuk PKS. Satu inisiatif khusus untuk membantu syarikat tersenarai di bursa juga akan diperkenalkan. Inisiatif ini bertujuan membantu syarikat berdaya maju tetapi terkesan akibat pandemik COVID-19 mendapat sudikan dana tambahan melalui sebuah SBV milik kerajaan dalam bentuk instrumen equity atau instrumen lain yang berkaitan. Untuk tujuan ini, Khazanah Nasional Berhad akan diberi mandat bagi membantu kerajaan menyediakan infrastruktur untuk mentadbir dana bersaiz sekurang-kurangnya RM3 bilion. Ringgit. Datuk yang Di-Pertua, sehingga kini syarikat jaminan pembiayaan perniagaan atau SJPP telah memberikan jaminan pembiayaan perniagaan bernilai lebih RM46 bilion ringgit kepada lebih 44,000 syarikat. Ia telah membantu memudahkan PKS mendapat pembiayaan terutamanya dalam tempoh sukar ini. Lantaran itu, SJPP akan ditambah baik dengan menyediakan jaminan untuk pembiayaan yang dijadual dan distruktur semula dengan tambahan had jaminan sebanyak RM10 bilion ringgit, termasuk RM2 bilion dihaskan untuk Bumi putra. Ini akan membantu syarikat mendapatkan pembiayaan baru yang sebelum ini sukar diperolehi. Untuk mengurangkan kos transaksi, transaksi, pengecualian duty stamp akan diberikan ke atas dokumen transaksi penjadualan dan penstrukturan semula pembiayaan. Datuk Yang Di-Pertua, untuk memastikan ekonomi dibuka dengan selamat dan mengurangkan risiko penularan virus COVID-19, pematuhan kepada SOP terutamanya di tempat kerja adalah amat penting. Oleh itu, bagi kerja-kerja mengubah suai fasiliti perniagaan supaya mematuhi perniagaan keperluan SOP seperti pengudaraan serta ruang duduk pelanggan dan pekerja, Kerajaan bercadang untuk melanjutkan potongan cukai ke atas kos pengubahsuaian dan pembaruan premis sehingga rm ringgit sehingga 31 Disember 2022. Selanjutnya, bagi syarikat yang berdaftar di bawah Safe at Work, potongan cukai tambahan sehingga rm ringgit ke atas perbelanjaan sewa dan premis penginapan pekerja akan dilanjutkan untuk satu tahun lagi. Bagi menambah peluang penyertaan dalam perolehan kerajaan, syarat keperluan pendaftaran akan dipermudah. Syarikat yang pertama kali mendaftar sijil pendaftaran perniagaan MOF dikenakan bayaran cuma RM150 berbanding RM450 sebelum ini. Sebagai tambahan, syarikat yang beroperasi dari premis perniagaan jenis Soho, Shed, Partition dan Co-working Space juga dibenarkan mendaftar. Untuk memberi kemudahan kepada pelawat perniagaan dan pelabur, sebuah Business Traveller Center telah dibuka di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur. Pusat ini memudahkan ketibaan pelawat perniagaan jangka pendek yang dikecualikan kepada daripada menjalani kuarantin wajib tertakluk kepada pematuhan SOP yang ketat. Tahun hadapan, sebuah pusat senti yang sama akan disediakan di Johor untuk pelawat perniagaan jangka pendek dari Singapura dengan kos RM10 juta. Ringgit. Setiap kali saya berjumpa dengan usahawan PMKS, mereka yakin bahawa tahun 2022 ialah masa untuk kembali merancakkan ekonomi negara. Namun setelah dua tahun diselubungi pandemik COVID-19, mereka tetap memerlukan bantuan sebelum boleh bangkit semula sepenuhnya. Oleh itu, kerajaan mencadangkan beberapa inisiatif berikut. Pertama, penangguhan bayaran ansuran cukai pendapatan bagi PMKS selama enam bulan sehingga 30 Jun 2022. Kedua, semua perniagaan dibenar membuat pindaan anggaran cukai pendapatan yang kena bayar dalam bulan ke-11 sebelum 31 Oktober 2022. Ketiga, potongan cukai khas sehingga Jun 2022 kepada pemilik bangunan atau ruang perniagaan yang memberikan pengurangan sewa sekurang-kurangnya 30% dan keempat kerugian yang terkumpul kerugian terkumpul yang tidak dapat diserap boleh dibawa ke hadapan untuk tempoh daripada maksimum 7 tahun taksiran berturut-turut kepada maksimum 10 tahun taksiran berturut-turut. Datuk yang dipertua, kerajaan telah committed untuk memastikan Malaysia terus menjadi destinasi pelaburan yang menarik dan dapat memberi kesan limpahan signifikan kepada ekonomi. Strategi kedua pula adalah untuk memacu pelaburan strategik dalam sektor-sektor utama dan mengukuhkan pemboleh pertumbuhan. Dana khas pelaburan strategik sehingga RM2 bilion disediakan bagi menarik pelaburan asing strategik dalam kalangan syarikat multinasional khususnya yang dapat melengkapkan rantaian nilai industri dan memacu penjanaan pekerjaan berteraskan pengetahuan dan peluang pembangunan PKS tempatan. Bagi memperkasa daya pemulihan ekonomi negara, bajet ini memperuntukkan 25 juta ringgit untuk meneroka pelaburan berimpak tinggi dan pasaran ekspor baru melalui misi perdagangan dan pelaburan. Untuk memenuhi keperluan kemahiran terutamanya oleh industri dengan nilai aktiviti tambah tinggi, 80 juta ringgit akan disediakan melalui MITI bagi melatih 20,000 pekerja bagi menyokong kluster industri seperti MRO di Subang, ENE &E di Kulim dan Kimia di Gebeng. Di samping itu, 50 juta ringgit juga disediakan di melalui pusat pembangunan kemahiran negeri seperti di Sarawak, Johor dan Pulau Pinang bagi meningkatkan tahap kemahiran TVET untuk 5,000 pekerja dalam bidang seperti kimpalan minyak dan gas, otomasi perindustrian dan mekatronik. Saya berpeluang bertemu dengan Encik Kamarul Muhammad, pengasas syarikat Aerodyne Group di Sabahaya, dan berasa amat kagum dengan perkembangan syarikat Bumi Putra ini. Syarikat Aerodyne telah memulakan operasi pada tahun 2014 dengan hanya tiga orang pekerja saja. Pada hari ini, Aerodyne telah berkembang pesat dan dinobatkan sebagai syarikat terbesar di dunia dalam industri perkhidmatan teknologi. Tersebut. Maka, bagi terus merancakkan pelibatan pemain industri tempatan mencuburi bidang ini geran padanan bernilai 100 juta ringgit disediakan untuk syarikat PKS Bumi Putra meneroka peluang perniagaan dalam bidang aero angkasa. Bagi meningkatkan produktiviti melalui otomasi, kerajaan turut menyediakan 100 juta ringgit bagi geran padanan otomasi pintar kepada 200 syarikat pembuatan dan perkhidmatan untuk mengotomasikan proses perniagaan mereka. Kerajaan juga akan melanjutkan allowance pelaburan semula tambahan selama dua tahun lagi bagi syarikat sedia ada di Malaysia yang telah tamat tempoh kelayakan EPS dan EPS khas. Ini menjadikan tempoh keseluruhan EPS tambahan ini kepada lima tahun. Langkah ini adalah antara cadangan daripada pasukan petugas khas pemudah cara perniagaan atau pemudah yang telah dipertimbangkan untuk bajet 2022. Maka kerajaan akan terus meneliti cadangan sumpamanya bagi menambah baik kelancaran urusan perniagaan atau ease of doing business demi memacu pelaburan. Dalam melahirkan lebih ramai PMKS halal yang dapat bersaing di peringkat antarabangsa, 25 juta ringgit diperuntukkan kepada Halal Development Corporation untuk melaksanakan pelbagai program termasuk penjenamaan digital produk halal PMKS dan program peningkatan kebolehpasaran produk-produk halal PMKS. Datuk Yang di-Pertua, kerajaan menyediakan 423 juta ringgit di bawah MOSTI dan KPT bagi mempergiat aktiviti R&D ke arah mengaplikasikan pembaharuan yang selari dengan perkembangan sains dan teknologi. Peruntukan ini termasuk 290 juta, 295 juta ringgit kepada universiti awam untuk terus berperanan dalam ekosistem penyelidikan dan inovasi serta menggalakkan kerjasama dengan industri. Selain itu, kerajaan juga akan menyediakan 12 juta ringgit secara grant padanan melalui collaborative research in engineering science and technology dalam bidang seperti gallium nitride untuk diaplikasikan dalam LED dan kenderaan elektrik. Bidang fokus R&D ini disyorkan oleh Encik Tan dari Clarion Malaysia semasa sesi dialog saya bersama-sama tokoh industri electrical dan elektronik sebelum ini. Sejumlah 30 juta ringgit akan disediakan bagi melaksanakan hub inovasi revolusi industri keempat di bawah Taman Teknologi Malaysia sebagai pusat serenti untuk ekosistem inovasi dengan pembangunan kluster teknologi baru muncul seperti drone, robotik dan kenderaan berautonomi. Hub ini dijangka memberi manfaat dan pendedahan kepada 10,000 bakal usahawan. Sebagai contoh kejayaan startup Puan Go Ai Ching dari Pulau Pinang pernah menerima Grand Cradle Fund dan telah mengasaskan PictoChat, syarikat yang menyediakan perkhidmatan komunikasi visual melalui infografik menarik. PictoChat telah berjaya menebusi pasaran luar negara dan antara pengguna perkhidmatan mereka ialah kerajaan Amerika Syarikat dan syarikat Disney. Antara infografik yang dipaparkan pada skrin di hadapan yang berhormat sekalian juga menggunakan perisian PictoChart. Bagi menggalakkan kejayaan seperti yang dicapai PictoChart, Cradle Fund sebagai agensi penyelaras ekosistem startup akan diperuntukkan 20 juta ringgit untuk mempergiat usaha memulih dan membina daya tahan ekonomi startup. Selari dengan matlamat rangka tindakan ekonomi digital Malaysia atau My Digital, strategi My Startup akan dilaksanakan secara berfasa untuk memberi manfaat kepada lebih 2,500 syarikat dan mewujudkan 5,000 peluang pekerjaan. Kerajaan, juga memperuntukkan sejumlah, sejumlah 45 juta ringgit sebagai galakan transformasi teknologi ke arah revolusi industri keempat atau industri forward dalam kalangan PKS serta syarikat tahap pertengahan bagi sektor pembuatan dan perkhidmatan. Bagi merancangkan inovasi, National Regulatory Sandbox di bawah MOF iaitu Futurize akan digiatkan lagi untuk menjalankan kajian industri dan mengesyorkan langkah melancarkan inovasi dalam masyarakat dan ease of doing business Datuk Yang Di-Pertua, GLC memainkan peranan penting sebagai penggerak modal insan dan kewangan serta pemangkin transformasi ekonomi digital Tahun ini, GLC telah banyak membantu dalam agenda pemulihan negara antaranya termasuk pengedaran komputer riba kepada 150,000 pelajar melalui tabung cerdik dan tawaran pekerjaan melalui program MySTEP untuk tahun 2022, syarikat GLC akan terus memainkan peranan penting dalam memacu pemulihan negara. Antara inisiatif utama yang bakal dilaksanakan termasuklah pertama, inisiatif jalinan GLC memperkasa PMKS bagi membantu usahawan melalui inisiatif seperti himan nasihat dan sokongan kewangan dengan dana kolektif bernilai RM5 bilion. Ringgit. Kedua, inisiatif jalinan GLC CSR Sejahtera Rakyat untuk menolong, menolong rakyat melalui inisiatif seperti derma peralatan perubatan dan program beasiswa dengan dana kolektif bernilai RM500 juta. Ringgit. Ketiga, mempercepatkan bayaran kepada vendor selamat selewat-lewatnya 14 hari dari tarikh pengesahan invoice. Keempat, memastikan 40% perolehan tempatan dianugerahkan kepada usahawan Bumi Putra. Kelima, menawarkan 30,000 peluang pekerjaan di bawah program MyStep dan Protege dan keenam mempertingkatkan kerja-kerja sukarela dalam kalangan JLC. Dalam membina daya tahan, syarikat JLC akan terus membuat pelaburan antaranya dalam bidang tenaga boleh diperbarui, pemodenan rantaian bekalan dan infrastruktur 5G. Secara kolektif, sekurang-kurang RM30 bilion akan diperuntukkan untuk perbelanjaan modal dan pelaburan pada tahun hadapan. Diharapkan melalui program Perkukuh Pelaburan Rakyat, JLC akan lebih berdaya tahan dan mempunyai prospek pertumbuhan yang lebih baik. Contohnya, Kazanah Nasional Berhad telah menyediakan dana impak sebanyak RM6 bilion ringgit sebagai pemangkin kepada pertumbuhan sektor-sektor baharu bernilai tinggi. Datuk Ini Pertua, bagi strategi ketiga, kerajaan memberi komitmen untuk memulihkan dan memangkinkan pembaruan beberapa sektor tumpuan seperti industri pelancongan, kreatif, peruncitan, pertanian dan komoditi supaya dapat kembali beroperasi pada kapasiti maksimum. Sektor pelancongan merupakan industri yang terjejas teruk akibat pandemik COVID-19. Antara yang terkesan sepanjang tempoh ini ialah Encik Jasni Amir, pengarah urusan sebuah agensi pelancongan yang menumpukan kepada pakej haji dan umrah. Sebabkan COVID-19 dan penutupan pintu sempadan antarabangsa, syarikat Encik Jasni tidak dapat beroperasi sepenuhnya. Syarikat beliau bergantung kepada bantuan kerajaan, khususnya program subsidi upah untuk mengekalkan pekerjaannya serta menjadualkan semula pinjaman bagi mengurangkan komitmen kewangannya. Bagi membantu pihak seperti Encik Jasni, beberapa inisiatif utama dengan nilai keseluruhan 1.6 bilion ringgit akan dilaksanakan pada tahun depan merangkumi pertama, pelaksanaan program subsidi upah bersasar kepada pemain industri pelancongan. Kerajaan akan meneruskan inisiatif PSU khusus kepada pengusaha pelancongan yang mengalami penurunan pendapatan sekurang-kurangnya 30% dengan peruntukan sebanyak 600 juta ringgit. Inisiatif ini bakal memanfaatkan lebih 26,000 majikan dan 330,000 pekerja. Kedua, pembiayaan khusus bagi sektor pelancongan sebanyak 600 juta ringgit di bawah Penjana Tourism Financing dan Bank Pembangunan Rehabilitation Scheme. Ketiga, bantuan khas kepada lebih 20,000 pengusaha pelancongan yang berdaftar di bawah Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya untuk tempoh tiga bulan dengan peruntukan 85 juta ringgit. Keempat, penyelenggaraan infrastruktur pelancongan dengan peruntukan RM50 juta ringgit, termasuk bangunan Sultan Abdul Samad serta lembah Bujang di Kedah. Kelima, pemberian geran padanan bagi tujuan pembaikan kepada 738 hotel bajet yang berdaftar di bawah Motak, Motek serta geran pembaikan kepada pemilik inap desa berdaftar dengan peruntukan RM30 juta. Ringgit. Keenam, pemberian geran padanan kepada syarikat yang menganjurkan program berkaitan seni dan budaya dengan peruntukan RM50 juta. Ringgit. Dan ketujuh, dana galakan bagi aktiviti promosi serta galakan pelancongan domestik dengan peruntukan RM60 juta. ringgit. Pelepasan khas cukai pendapatan individu bagi perbelanjaan pelancongan domestik sehingga RM1,000 dilanjutkan sehingga tahun taksiran 2022. Kita harus menikmati keindahan serta keberbagaian destinasi pelancongan daripada Taman Eko Rimba di Taman Eko Rimba Bukit Air di Perlis, warisan bersejarah di Kota Afomosa Melaka, Pantai Teluk Cempedak di Pahang kampung budaya di Kota Kinabalu dan Gudung Santubong di Sarawak. Kerajaan akan menggiatkan lagi usaha pemulihan industri pelancongan kesihatan antarabangsa dengan kadar segera bagi memperkukuh kedudukan Malaysia sebagai destinasi pilihan pelancongan kesihatan dengan peruntukan RM20 juta ringgit kepada Malaysia Healthcare Travel Council. Selanjutnya, kerajaan bercadang untuk melanjutkan beberapa galakan cukai termasuk pengecualian cukai pendapatan kepada penganjur aktiviti kesenian dan kesenian kesenian dan kebudayaan serta pertandingan sukan dan rekreasi bertaraf antarabangsa sehingga tahun taksiran 2025. Pengecualian duti duty hiburan ke atas aktiviti hiburan termasuk taman tema dan panggung wayang di semua wilayah persekutuan dan pengecualian cukai pelancongan dilanjutkan lagi sehingga 31 Disember 2022. Pihak negeri juga disaran untuk memberi pengecualian duty hiburan bagi menyokong pemulihan sektor ini. Datuk Yang di-Pertua dalam merancakkan semula aktiviti industri kreatif. Agensi-agensi seperti Finas, Cendana dan My Creative Ventures akan menggiatkan pelbagai inisiatif. Sejumlah 188 juta ringgit disediakan antaranya untuk meneruskan pelbagai inisiatif seperti dana kandungan digital, projek kandungan multimedia digital, insentif filem, program pemerkasa modal insan dan perlindungan perkeso kepada golongan artis. Sebagai tambahan, pada tahun harapan kerajaan akan menjayakan program Riuh Keluarga Malaysia melalui dana padanan pinjaman pelaburan berjumlah 20 juta ringgit. Langkah ini dijangka memberi 5000 peluang pekerjaan baru. Nama Upin dan Ipin, ejen Ali dan Bobo Boy terkenal bukan sahaja di negara kita tetapi tersoho serantau Asia Tenggara. Bagi mempertengahkan lebih banyak animasi tempatan ke pesada antarabangsa, kerajaan memperuntukkan 30 juta ringgit melalui skim padanan pinjaman pelaburan bagi inisiatif pelaburan animasi negara yang akan, yang akan dikendalikan oleh My Creative Ventures. Datuk Yang Di-Pertua, industri peruncitan juga antara yang terjejas disebabkan pandemik. Bagi tahun 2022, tumpuan khas diberikan bagi membantu perusahaan sosial, halal, kerap tangan, pertanian dan usaha tempatan untuk beralih kepada khidmat digital. Melihat kepada kejayaan kempen Shop Malaysia Online dan Go e-commerce onboarding, yang telah manfaat memanfaatkan lebih dari 500 ribu usahawan tempatan, kerajaan akan meneruskan program ini dengan peruntukan 250 juta ringgit. Usahawan PMKS layak menerima manfaat sehingga 2,000 ringgit bagi aktiviti penerapan e-dagang, latihan dalam pemasaran dan pembayaran digital. Sebagai inisiatif menyokong pemulihan sektor pelancongan, kerajaan menggalakkan penggunaan voucher Shop Malaysia Online di premis perniagaan dan pembelian tiket tempat tarikan pelancong seperti zoo dan taman tema. Bagi merancangkan penghasilan dan pembelian produk tempatan, kerajaan komited untuk melaksanakan inisiatif-inisiatif menyokong produk hasil tangan tempatan dan produk khazanah alam melalui kempen beli barangan buatan Malaysia, program jualan Malaysia dan program khazanah alam industri jualan langsung dengan peruntukan 33 juta ringgit. Saya yakin ramai dalam kalangan kita pernah membeli putu bambu world yang dijual di hentian rehat dan rawat lebuh raya. Pengasasnya Encik Muhammad Hasan bermula dengan hanya sebuah gerai kecil pada tahun 2008 dan dengan papan tanda bot yang ditulis tangan. Hari ini bilangan franchise Putu Bambu World di seluruh negara telah pun mencecah 70 cawangan. Kepada yang berminat menjadi usahawan franchise, kerajaan melalui Pernas akan menyediakan 74 juta ringgit antara lain untuk menyediakan program latihan dan bimbingan perniagaan dan skim pembiayaan mudah kosong peratus selama enam bulan bersama berserta juga dengan moratorium. Datuk Yang Dipertua, kerajaan akan terus memacu pemodenan sektor pertanian dalam meningkatkan jaminan dan keselamatan makanan serta menjana pendapatan lebih tinggi dan menarik lebih ramai generasi muda agroprono. Pemberian subsidi dan insentif bagi industri pertanian dan perikanan akan diteruskan dengan peruntukan sebanyak 1.7 bilion ringgit. Antaranya 1.5 bilion ringgit bagi subsidi benih baja, harga dan pengeluaran padi termasuk subsidi baja padi huma sebanyak 40 juta ringgit. Insentif hasil tangkapan nelayan juga turut disediakan berjumlah 150 juta ringgit. Bagi tahun 2022, inisiatif bagi meningkatkan jaminan bekalan makanan berjumlah 120 juta ringgit akan dilaksanakan seperti berikut. Pertama, pelbagai projek, pelbagai projek jaminan bekalan makanan melibatkan pelbagai negeri termasuk pembangunan industri akuakultur dan estet kerang-kerangan di Johor. Kedua, program pemantapan jaminan bekalan makanan negara bagi menyediakan kemudahan logistik dan pusat penyimpanan stok bekalan makanan dan hasil pertanian segar berteknologi tinggi untuk petani dan pengusaha agro makanan. Ketiga, program bantuan insentif makanan ternakan ruminan melalui skim harga bersubsidi dedak isi rong sawit bagi membolehkan penternak kecil ruminan mendapatkan bekalan makanan ternakan dengan harga lebih murah selaras dengan konsep ekonomi kitaran dan keempat program galakan usahawan tekno PKS bagi meningkatkan hasil pengeluaran tanaman dan pemprosesan makanan melalui aplikasi teknologi untuk manfaat 140 usahawan tani setiap program dalam usaha meningkatkan kawasan pertanian dan memberi peluang kepada golongan berpendapatan rendah dan belia termasuk graduan untuk menjana pendapatan dicadangkan tanah terbiar dan tidak dibangunkan milik kerajaan persekutuan dan tanah rizab Melayu disewakan bagi projek pertanian atau perniagaan. Melalui inisiatif ini, tanah-tanah tersebut juga dapat diuruskan secara optimum dan teratur. Sebagai pelengkap, sebagai pelengkap program pembiayaan sehingga RM1.25 bilion ringgit akan disediakan oleh Agrobank dan Bank Negara melalui antaranya Agrofood Facility berjumlah RM500 juta ringgit dan dan dana pembiayaan agro makanan oleh Agrobank berjumlah 200 juta ringgit. Datuk Yang di-Pertua, kerajaan memperuntukkan 25 bilion ringgit bagi tahun 2022 untuk terus memperkasa pembangunan masyarakat luar bandar melalui program pembangunan komoditi. Daripada jumlah ini, 1.3 bilion ringgit disalurkan kepada FELDA bagi tujuan pakej pemulihan dan pembangunan peneroka. 465 juta ringgit untuk manfaat peserta FELKRA dan RM660 juta ringgit untuk kemajuan pekebun kecil bagi perusahaan getah di bawah RISDA. Kerajaan akan melaksanakan program transformasi perusahaan getah negara bertujuan menyatukan pekebun kecil, usahawan getah dan koperasi kecil dalam satu konsortium yang lebih besar agar mampu untuk memproses getah sekerap ke bentuk getah krip. Bagi membantu meningkatkan taraf sosioekonomi pekebun kecil kategori B40, kerajaan akan memperkenal dan memperluas penggunaan teknologi RRIM Hydrobest kepada pekebun kecil melalui geran padanan. Kerajaan juga bertuju untuk meneruskan bantuan musim tengkujuh untuk membantu meringankan beban sara hidup bagi 320,000 pekebun kecil yang kehilangan pendapatan semasa musim tengkujuh dengan peruntukan 190 juta ringgit. Kerajaan juga akan memberikan perlindungan takaful kepada semua ahli peladang PPK seluruh Malaysia di bawah skim perlindungan takaful smart card peladang dengan peruntukan sebanyak 5 juta ringgit. Selanjutnya, bagi menyokong industri kelapa sawit, kerajaan memperuntukkan RM35 juta ringgit bagi melaksanakan skim rangsangan tanam semula sawit pekebun kecil dan RM20 juta ringgit untuk usaha menangani kempen anti minyak sawit di peringkat antarabangsa. Akhir sekali, untuk tahun hadapan, kerajaan bersetuju menaikkan nilai ambang kenaan levy kutungan luar biasa kelapa sawit bagi semenanjung Malaysia daripada RM2,500 kepada RM3,000 dan bagi Sabah dan Sarawak dari RM3,000 kepada RM3,500. Manakala kadar levy Sabah dan Sarawak diselaraskan kepada 3% seperti mana kadar levy di Semenanjung. Datuk yang dipertua, fokus ketiga ialah ekonomi yang makmur dan mampan. Kerajaan komited untuk mengukuhkan agenda pembangunannya supaya pertumbuhan kekal mampan dan inklusif. Di samping itu, bajet 2022 akan terus menyokong perlaksanaan rancangan Malaysia ke-12 yang memberi keutamaan kepada tiga tema iaitu penjanaan semula ekonomi, kesejahteraan dan inklusiviti dan kemampanan ke arah keluarga Malaysia yang makmur sejahtera. Di bawah fokus ini, penumpuan akan diberi kepada agenda kelestarian, perapatkan jurang ekonomi, konsolidasi fiskal dan kemampanan hasil serta mendukung penyampaian perkhidmatan awam. Strategi pertama di bawah fokus ketiga adalah untuk mengukuhkan agenda kelestarian negara. Kita komited untuk memenuhi matlamat pembangunan mampan atau SDG dan penggubalan bajet tahunan sudah mula dijajarkan kepada 17 SDG. Bajet kali ini dan tahun-tahun seterusnya juga akan dijajarkan kepada Green Budgeting bagi beralih ke arah pelaksanaan projek dan program pembangunan bersifat mesra alam. Perubahan iklim merupakan isu sejagat dan impaknya adalah sama buruk seperti pandemik yang kita alami hari ini. Baru-baru ini, Yang Maha dan Menteri telah menzahirkan komitmen untuk menjadikan Malaysia sebagai sebuah negara neutral carbon seawal-awalnya pada tahun 2050. Komitmen ini memerlukan negara untuk memacu pembaruan supaya pertumbuhan kekal mampan dan berdaya saing di pasaran global. Bagi memenuhi sasaran neutral carbon, inisiatif voluntary carbon market akan dilancarkan di bawah kendalian, Bursa Malaysia. Inisiatif ini akan bertindak sebagai platform sukarela bagi dagangan kredit karbon antara pemilik aset hijau dengan mana-mana entiti ke arah peralihan amalah, amalan rendah karbon. Selain itu, untuk membantu PMKS meningkatkan amalan lestari dan rendah karbon, seperti menambah penggunaan bahan mentah lestari dan tenaga boleh, boleh diperbarui, BNM akan menyediakan kemudahan peralihan kepada rendah karbon dengan nilai dana sebanyak RM1 bilion secara padanan dengan dana yang setara daripada, industri, daripada institusi kewangan peserta. Kerajaan melihat ya, potensi kenderaan elektrik atau EV yang memiliki ciri-ciri energy efficient vehicle sebagai usaha meminimum pencemaran asap kenderaan ke udara. Bagi menyokong pembangunan industri EV tempatan, kerajaan bercadang untuk memberikan pengecualian sepenuhnya ke atas duty import, duty excise dan cukai jualan bagi kenderaan EV. Pengecualian cukai jualan, cukai pengecualian cukai jalan sehingga 100% juga diberikan kepada kenderaan berkenaan. Di samping itu pelepasan cukai pendapatan individu sehingga RM2500 juga turut diberikan ke atas kos pembelian dan pemasangan sewaan dan sewa beli kemudahan serta bayaran yuran langganan langganan kemudahan pengecasan EV. Datuk yang Diputu, Datuk yang Diputua, keindahan alam semula jadi dan kepelbagaian biodiversiti negara merupakan kazanah yang tidak ternilai harganya. Bagi tahun 2022, kerajaan menyediakan RM450 juta kepada pelbagai kementerian untuk melaksanakan beberapa inisiatif antaranya seperti berikut. Pertama, projek pemeliharaan alam seperti Pinang Hill Biosphere Reserve dan Tasik Chini Reserve serta projek pemuliharaan alam menangani hakisan pantai di Pantai Merdeka di Kedah dan mengatasi banjir di Melaka. Kedua, program memperkasa pelibatan komuniti tempatan ketepatan veteran tentera dan orang asli seperti suku Jahai sebagai pengawal biodiversiti kawasan hutan dengan pertambahan pengambilan peronda sehingga 1000 orang. Ketiga, pemberian bantuan bagi kos operasi zoo usaha meningkatkan pembiakan harimau Malaya dan pelaksanaan program frozen zoo untuk memelihara kelangsungan spesies terancam. Keempat, kempen penanaman 100 penanaman 100 juta pokok dengan sasaran 20 juta ringgit. 20 juta pokok setahun. Kelima, geran sokongan bagi menyokong peranan World Wildlife Fund kumpulan rentas Parti Parlimen Malaysia serta rakan alam sekitar. Bagi menerapkan pelaksanaan Ecological Fiscal Transfer atau EFT, bagi memelihara biodiversiti, peruntukan EFT berjumlah RM70 70 juta ringgit akan disediakan setiap tahun bagi semua negeri dan mekanisme pelaksana, pelaksanaannya diperkukuh melalui kriteria ekologi berasaskan keberhasilan. Datuk yang dipertua, sejak pandemik bermula, pelbagai pihak terutamanya NGO, GLC, perusahaan sosial dan komuniti telah memainkan peranan yang berkesan sebagai ejen di lapangan bagi menyokong usaha kerajaan membangunkan sosioekonomi ekonomi rakyat. Pada tahun ini, kerajaan bersama-sama Yayasan Hasanah telah membiayai pelbagai inisiatif untuk golongan rentan. Satu contoh penerima grant khas Hasanah ya, ialah Earth Air iaitu sebuah perusahaan sosial yang mempromosi barangan-barangan kraft mesra alam yang dihasilkan oleh komuniti tempatan. Saudari so Sasi Basi Kimis, pengasas Earth Air, bercita-cita besar untuk membantu penghasil kraft ini mengembangkan pendapatan mereka secara mampan. Earth Air dan suku, suku kaum Dusud Minokok di Sabah telah bekerjasama untuk menghasilkan beg yang saya gunakan untuk membawa ucapan Bajet 2022 hari ini. Bagi tahun hadapan, sejumlah 100 juta ringgit akan terus disediakan secara geran padanan dengan sumbangan yayasan milik GLC kepada NGO untuk membiayai pelbagai program sosial membantu golongan rentan dari segi pendidikan, penjanaan pendapatan dan kesihatan mental. Pada masa yang sama, bagi memastikan perusahaan sosial seperti Earth Air dapat terus berkembang dan membantu golongan sasaran mereka, kerajaan bercadang untuk memberikan pengecualian cukai ke atas semua pendapatan perusahaan sosial sehingga tiga tahun taksiran berdasarkan kepada tempoh sah laku akreditasi yang diluluskan oleh jawatankuasa bersama akreditasi oleh Kementerian Pembangunan, Usahawan dan Koperasi serta Yayasan Hasanah. Program perolehan impak sosial kerajaan yang telah diperkenalkan secara rintis sebelum ini bertujuan melibat, meningkatkan peluang perusahaan sosial untuk menyertai perolehan kerajaan. Mulai tahun hadapan, inisiatif ini akan diperluaskan pelaksanaannya kepada semua kementerian. Di samping itu, kerajaan juga memperuntukkan 14 juta ringgit kepada United Nations Development Program sebagai menyokong usaha mereka menjalankan pelbagai inisiatif antaranya mewujudkan aktiviti pelancongan selamat dan aktiviti restorasi di Mersing, Johor dan Manjung, Perak. Akhir sekali, sebagai galakan kepada penjawat awam untuk turut serta menyumbang tenaga di dalam khidmat masyarakat, cuti tanpa rekod maksimum lima hari setahun dibenarkan dengan pertubuhan yang diluluskan. Datuk Yang di-Pertua, Malaysia komited dalam memenuhi obligasinya sebagai penandatangan penandatangan Perjanjian Paris. Pada April lalu, kerajaan berjaya menerbitkan sukuk kelestarian berdaulat yang pertama di dunia, menerusi terbitan berjumlah 800 juta dolar Amerika. Sukuk ini telah dilanggan melebihi 5.6 kali yang mencerminkan keyakinan pelabur terhadap negara. Bagi tahun harapan Kerajaan akan menerbit suku kelestarian dalam ringgit Malaysia sehingga 10 bilion ringgit untuk disalurkan kepada projek sosial atau mesra alam yang layak. Datuk Yang Pertua, strategi kedua dalam fokus ini adalah untuk merapatkan jurang ekonomi berentas dimensi. Tahun 2022 akan turut menumpukan kepada usaha melaksanakan projek-projek utama negara yang berupaya memberi limpahan ekonomi kepada penduduk setempat di samping merapatkan jurang ekonomi antara lokaliti. Bagi memastikan usaha berangsang pemulihan ekonomi dipergiat, kerajaan akan meneruskan pelaksanaan projek pembangunan infrastruktur negara bernilai RM3.5 bilion, antaranya pembinaan Lebuh raya Pen Borneo dan Central Spine Road. Bagi merancakkan lagi aktiviti pembangunan infrastruktur berimpak tinggi secara kerjasama awam swasta, kerajaan memperuntukkan dana permulaan sebanyak RM200 juta ringgit menerusi pewujudan dana mudah cara infrastruktur ketiga di bawah selian KAS Jabatan Perdana Menteri Selanjutnya, kerajaan juga akan terus melaksanakan projek-projek kecil dan sederhana bernilai RM2.9 bilion yang dihususkan kepada kontraktor gelas G1 ke G4 di seluruh negara Peruntukan ini antaranya melibatkan projek, seleng projek selenggara jalan, baik pulih infrastruktur dan peralatan usang Universiti Awam, Politeknik dan College Community serta projek-projek lain melibatkan amunisi sosial di luar manda Datuk yang Di-Pertua, keseimbangan pembangunan antara negeri dan wilayah adalah penting bagi memastikan kesemua ahli keluarga Malaysia dapat menikmati hasil pembangunan. Bagi lima koridor wilayah pembangunan ekonomi, projek-projek pembangunan akan diteruskan dengan peruntukan sejumlah RM690 juta, ringgit, merangkumi enam projek baru dan 66 projek uh, sambungan seperti projek pertanian pintar di Igan, Sarawak. Kerajaan juga akan prihatin membantu kerajaan negeri meningkatkan pembangunan ekonomi negeri sumbangan itu peruntukan khusus berjumlah 260 juta ringgit iaitu 20 juta ringgit bagi setiap negeri akan disediakan bagi memfokuskan kepada projek berkenaan jaminan makanan pelancongan serta pemeliharaan dan pemuliharaan alam sekitar seterusnya Sabah dan Sarawak akan menerima peningkatan peruntukan perbelanjaan pembangunan masing-masing kepada 5.2 bilion ringgit dan 4.6 bilion ringgit Peruntukan ini antaranya adalah untuk melaksanakan projek infrastruktur air, elektrik dan jalan raya serta kemudahan pendidikan dan kesihatan. Usaha bank bergerak yang dimulakan di Sarawak tahun ini seperti di Pekan Sungai Asap Belaga mendapat sambutan memberangsangkan. Penduduk luar, penduduk luar bandar datang beramai-ramai untuk menggunakan perkhidmatan bank bergerak yang disediakan oleh BSN. Baru-baru ini perkhidmatan ini juga dilulus diluaskan ke Sabah atas usaha yang berhormat Sipitang Tahun hadapan, sebanyak tambahan 20 lagi bank bergerak dijangka mula beroperasi berangkumi 250 kawasan dan mukim di luar bandar terutamanya di Sabah dan Sarawak Datuk Yang di Dalam menyediakan kemudahan jalur, jalur lebar terkini kepada keluarga Malaysia pelaksanaan inisiatif Jalinan Digital Negara atau Jendela akan terus dipergiat bagi tahun 2022, kerajaan menjadikan 700 juta ringgit. Kerajaan menjadikan 700 juta ringgit untuk meneruskan usaha ketersambungan digital di 47 kawasan perindustrian dan 630 buah sekolah terutamanya di luar manda. Bagi memastikan golongan penduduk di PPR tidak ketinggalan, kerajaan juga memperuntukkan 30 juta ringgit bagi menjadikan kemudahan internet di 40 PPR sedia ada. Penyediaan perkhidmatan 5G bakal melakar landscape teknologi baru dan menawarkan pengalaman pengguna yang lebih baik dan pantas. Di samping itu, ia juga merapatkan jurang digital antara mencipta peluang pekerjaan baru. Bagi tahun 2022, perkhidmatan 5G akan diperluas kepada 36% daripada kawasan kepadatan tinggi termasuk di bandar-bandar utama di Johor, Selangor, Pulau Pinang, Sabah dan Sarawak. Untuk meningkatkan penerapan digital dalam kalangan PMKS, kerajaan akan menambah baik inisiatif skim grant pendigitalan PKS. Untuk tahun 2022, jumlah dana bagi skim ini telah dinaikkan kepada 200 juta ringgit dengan 50 juta ringgit dikhususkan untuk usahawan mikro bumi putra di luar bandar. Bagi menggiatkan lagi transformasi pendigitalan perniagaan dalam kalangan usahawan luar bandar, Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia akan juga mentransformasikan 600 pusat ekonomi digital keluarga Malaysia sebagai pusat sehenti untuk membimbing usahawan mikro menggunakan teknologi digital. Nomad digital ialah golongan yang berjana pendapatan secara dalam talian, tanpa lokasi fizikal yang tetap. Golongan ini berpotensi menyumbang kepada ekonomi negara, terutamanya sebagai pelancong. Untuk memanfaatkan perkembangan ini, Kerajaan akan memperkenalkan program Malaysia Digital Nomad, Malaysia digital nomad untuk mewujudkan komuniti dan ekosistem nomad digital di Malaysia dengan menggunakan sektor pelancongan sebagai pemangkin. Datuk Yang Dipertua, kerajaan telah menangani krisis pandemik COVID-19 dalam keadaan ruang fiskal yang sempit. Memandangkan ekonomi masih belum pulih sepenuhnya dan kutipan hasil yang terjejas. Oleh itu, kerajaan terpaksa bergantung kepada sumber hasil bukan cukai di samping meningkatkan hutang statutrinya bagi memastikan pakej bantuan dan rangsangan serta projek pembangunan dapat diteruskan. Bagi tahun 2022, iaitu tahun pemulihan ekonomi, reformasi dan pengukuhan fiskal akan dimulakan bagi membina semula benteng ketahanan fiskal negara dalam menghadapi cabaran di masa hadapan bagi inisiatif pertama kerajaan berhasrat untuk memperkenalkan akta tanggungjawab fiskal dengan tujuan meningkatkan tadbir urus accountability dan ketelusan dalam pengurusan fiskal negara bagi memastikan kemampanan fiskal dan menyokong kestabilan ekonomi makro seperti yang telah saya maklumkan kertas konsultasi awam berkenaan akta tersebut telah diterbitkan dan semua maklum balas konstruktif akan dipertimbangkan untuk menambah baik draf yang sedang disediakan. Kerajaan bercadang untuk membentangkan akta ini pada tahun hadapan. Selain itu, kerajaan juga sedang melaksanakan public expenditure review dengan kerjasama Bank Dunia bagi memastikan kecekapan dan keberkesanan perbelanjaan awam tanpa menjejaskan sistem penyampaian awam. Dengan itu, produktiviti perbelanjaan awam dapat ditingkatkan lagi memastikan nilai faedah terbaik bagi setiap ringgit duit rakyat. Sebagai inisiatif kedua, langkah kemampanan hasil dan selaras dengan amalan di peringkat antarabangsa, kerajaan bercadang untuk memberikan layanan cukai sama rata seperti berikut. Pertama, kadar duty stamp nota kontrak dinaikkan daripada 0.1% kepada 0.15% dan had duty stamp RM200 setiap nota kontrak dimansuhkan. Pada masa yang sama, aktiviti pembrokeran dagangan saham tersenarai tidak lagi dikenakan cukai perkhidmatan. Kedua, Cukai pendapatan dikenakan kepada pemastautin di Malaysia ke atas pendapatan yang terbit dari sumber luar negara dan diterima di Malaysia mulai 1 Januari 2022. Ketiga, cukai jualan dikenakan ke atas barang bernilai rendah dari luar negara yang dijual oleh peniaga dalam talian dan dihantar kepada pengguna di Malaysia melalui perkhidmatan kurier udara. Keempat, cukai perkhidmatan dikenakan ke atas perkhidmatan penghantaran barang yang disediakan oleh penyedia perkhidmatan termasuk platform e-dagang kecuali perkhidmatan penghantaran makanan dan minuman serta perkhidmatan logistik. Kelima, program khas pengakuan sukarela Jabatan Kastam di Raja Malaysia diperkenalkan secara berfasa dengan insentif remisi penalti sebanyak 100% bagi fasa pertama dan remisi penalti sebanyak 50% bagi fasa kedua. Remisi cukai juga akan dipertimbangkan bagi kes tertentu. Keenam, sijil pematuhan cukai lembaga hasil dalam negeri Malaysia akan dijadikan sebahagian prasyarat untuk syarikat menyertai perolehan kerajaan bermula bermula 1 Januari 2023. Ketujuh, penggunaan nombor pengenalan cukai atau TIN akan dilaksanakan mulai tahun 2022 bagi memperluaskan asas cukai pendapatan. Dalam meningkatkan disiplin fiskal dan ketelusan serta melengkapi program strategi hasil jangka sederhana serta kajian insentif cukai yang sedang diusahakan, penyata perbelanjaan cukai akan diterbitkan. Ini penting dalam menentukan kos yang ditanggung kerajaan berhubung pemberian insentif cukai, pengecualian cukai secara one off dan penetapan dasar cukai lain. Datuk yang diputer, berikutan krisis pandemik COVID-19, keperluan meningkat untuk membiayai golongan rakyat yang terjejas. Bagi memastikan sistem kesihatan awam lebih berdaya tahan dalam menghadapi sebarang ancaman pada masa hadapan, kerajaan bercadang untuk memperkenalkan cukai khas secara one off kepada syarikat yang menjana pendapatan tinggi. Dengan nama Cukai Makmur, syarikat dengan pendapatan bercukai sehingga RM100 juta ringgit pertama akan dikenakan cukai pendapatan pada kadar 24% dan pendapatan bercukai selebihnya akan dikenakan cukai pendapatan pada kadar 33% bagi tahun taksiran 2022. Datuk Yang Dipertua, perkhidmatan awam merupakan tunjang dalam usaha kita menangani pandemik COVID-19. Kerajaan amat menghargai sokongan dan pengorbanan setiap penjawat awam dalam melaksanakan program dan projek serta pelbagai pakej bantuan dan rasangan selama ini. Strategi keempat di bawah fokus ketiga adalah untuk menduk terus mendukung penyampaian perkhidmatan awam. Usaha memberikan perkhidmatan berintegriti dan menentukan ketelusan tadbir urus kerajaan akan terus dipergiat bagi memastikan penyampaian terbaik kepada rakyat. Bagi memacu transformasi digital dalam perkhidmatan kerajaan, inisiatif MyDigital telah dilancarkan pada 19 Februari lalu. Pelaksanaan projek Identity Digital nasional akan dimulakan pada tahun 2022 dan merupakan satu platform pengesahan pengenalan diri bagi membolehkan kesalinghubungan pelbagai sistem transaksi untuk memudahkan penggunaan urusan secara digital dan selamat. Selain itu, MyDigital juga menyasarkan penggunaan 80% cloud storage dalam perkhidmatan kerajaan pada tahun 2022. Oleh itu, inisiatif Digital First program akan diperkenalkan bagi meningkatkan usaha penggunaan pengkomputeran awan. Secara tidak langsung, inisiatif ini akan meminimum penggunaan storan fizikal dan membudaya konsep tanpa kertas. Jika dahulu rakyat perlu pergi ke kaunter-kaunter dan pejabat kerajaan sekiranya ingin berurusan atau mendapatkan sebarang perkhidmatan Kini komitmen untuk memastikan rakyat terutamanya kumpulan tumpuan mendapat akses yang pantas kepada perkhidmatan kerajaan. Pelbagai usaha dipergiat antaranya melalui program klinik bergerak, pemberian vaksin COVID-19 bergerak dan bank bergerak. Bagi tahun hadapan, kerajaan akan meluaskan perkhidmatan klinik bergerak oleh Hospital pengajar Universiti sebagai usaha menambah akses saringan dan pendidikan kesihatan di kawasan-kawasan tumpuan. Selain itu, sebagai tambahan Jabatan Pengangkutan Jalan juga akan menyediakan sebanyak 20 kaunter bergerak JPJ khusus untuk manfaat penduduk pendalaman. Bagi meneruskan akses perkhidmatan kerajaan pada luar waktu pejabat, sebanyak 100 kiosk dengan fleksibiliti lengkap komputer akan disediakan di UTC untuk memudahkan orang awam yang ingin berterus berurusan dengan pihak JPJ seperti proses memperbaharui lesen memandu. Datuk Yang Dipertua, sejak COVID-19 mula membarah di tanah air kita, pejabat awam ialah perawatnya yang setia, yang menatang kita bagai sebuah keluarga tanpa jemu dan leka. Dalam mengharungi episod duka ini, anggota, anggota Barisan Harapan juga disambut keringat sukarelawan telah sama-sama menjayakan setiap agenda kerajaan dengan berkesan. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih kami ucapkan. Oleh itu, bagi tahun hadapan, kerajaan bercadang untuk menambah baik beberapa kemudahan anggota perkhidmatan awam seperti berikut. Pertama, menurunkan kadar keuntungan skim pembiayaan komputer dan telefon pintar untuk pejabat awam daripada 4 kepada 2%. Kedua, memperuntukkan 365 juta ringgit antaranya bagi menyelenggara kuartas dan bangunan guna sama di bawah seliaan bahagian pengurusan hartanah. Ketiga, meneruskan inisiatif perlindungan kemalangan diri sehingga RM100,000 untuk manfaat 40,000 peminjam baharu LPPSA. Skop perlindungan ini akan diperluas dengan penambahan tiga jenis perlindungan baru merangkumi hilang upaya separa, sebahagian dan kekal, badal haji serta perbelanjaan pemulihan kecederaan disebabkan kemalangan. Keempat, meningkatkan kadar bayaran insentif pengawasan banduan daripada RM150 kepada RM200 sebulan yang bakal memanfaatkan lebih 14,000 pegawai penjara. Sebagai tambahan, elaun ini juga dipanjangkan kepada 775 pegawai keda di institusi, institusi penjara yang terlibat dalam tugasan pengawasan banduan. Kelima, meningkatkan elaun penugasan sukarelawan simpanan polis atau PVR daripada RM7.80 kepada RM9.80 sejam untuk pegawai dan daripada RM6 kepada RM8 sejam untuk anggota. Kenaikan ini bakal memanfaat hampir 10,000 PVR dan keenam membayar memberikan bayaran insentif sebanyak RM200 kepada pembantu pembangunan masyarakat grade S16 dan pembantu perawatan kebajikan grade U11 dan U14 yang bertugas di 24 institusi kebajikan atas jasa dan pengorbanan mereka yang terlibat secara langsung dalam perkhidmatan menjaga dan merawat penghuni warga emas, OKU dan pesakit mental. Dalam menangani krisis COVID-19, ramai pejabat awam, terutamanya barisan hadapan tetap komited kepada tugasannya dan antaranya tidak berpeluang bercuti. Bagi mengiktiraf pengorbanan tersebut, sukacita diumumkan gantian cuti rehat dinaikkan daripada maksimum 150 hari kepada 160 hari. Di samping itu, Kerajaan juga akan melaksanakan kemudahan membenarkan penubusan awal GCR sehingga 50% atau 80 hari. Kemudahan ini mengambil kira keperluan pejabat awam seperti menunaikan haji atau membiayai pengajian tinggi anak. Bagi menghargai jasa dan pengorbanan penjawat awam dalam menggalas tanggungjawab menyampaikan perkhidmatan kepada rakyat, terutamanya semasa negara mengharungi tempoh yang penuh cabaran ini, kerajaan mengumumkan bantuan khas kewangan kepada 1.3 juta penjawat awam grade 56 dan ke bawah sebanyak RM700 dan 1 juta pesara kerajaan sebanyak RM350 dengan implikasi kewangan sebanyak RM1.3 bilion. Ringgit. Diharapkan semua bantuan ini dapat menjadi pemangkin kepada penjawat awam untuk terus berkhidmat dengan penuh dedikasi. Semua inisiatif yang dibentangkan pada hari ini tidak akan bermakna sekiranya pelaksanaannya tidak sampai kepada ahli keluarga Malaysia dengan tuntas dan berkesan. sumbangan itu, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri akan mengurusikan sebuah jawatan kuasa pemantauan yang diselaras oleh Kementerian Kewangan bagi memastikan semua inisiatif bajet 2022 berjaya mencapai objektif yang disasarkan. Datuk Yang Dipertua, ahli-ahli yang berhormat, Saudara-saudari yang merupakan keluarga Malaysia kita. Hina, kini tiba kita di penghujung pementangan ini. Hampir usai amanah yang diberikan, berlabuh kita di muara senja. Sauh sudah labuh, pendayung sudah sandar, mualim tak sabar menanti jeda. Maka berpeganglah kita pada ibrah yang terkandung dalam ayat 32 surah Al-Qalam. Setelah segala usaha Berserahlah berserlah, berserlahlah kita pada yang mahu. Berserahlah kita pada yang mahu. Semoga Allah subhanahu wa ta'ala menganugerahkan bagi kita sesuatu yang lebih baik daripada hari ini. Namun ketahuilah, perjuangan menentang wabak ini belum berakhir. Nasib rakyat masih perih. Barisan hadapan kita belum pulang dari perbatasan ke pangkuan keluarga Malaysia peperangan masih membara di luar sana. Tapi kita sudah hampir di ambang kemenangan. Yakinlah kita dekat sekali. Cukup dekat. Justru dalam Dewan Yang Mulia ini, saya mohon ahli-ahli yang berhormat semua dokonglah belanjawan ini. Suara tuan-puan suara tuan puan ada hikmat melindung rakyat, memberi kita kudrat, melawan musuh wabak durjana. Belanjawan ini kita tempah bersama, kukuh bagai wajah besi jadi kersani. Belanjawan ini perisai pelindung keluarga kita dari sasana bahaya ke puncak jaya. Dari Dewan Mulia ini, berikanlah rakyat kita kabar yang baik-baik belaka. Bahawa bajet ini milik mereka, suara kita milik mereka, bahawa kemenangan itu milik mereka. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Datuk yang Pertua, saya mohon mencadangkan. Terima kasih uh, yang berhormat Menteri Kewangan. Ada sesiapa yang menyokong? Datuk yang dipertua, saya menyokong. Terima kasih yang berhormat Menteri. Yang berhormat Menteri Kewangan akan mencadangkan usul. Yang berhormat Menteri Kewangan dipersilakan. Datuk yang Pertua, saya mohon mencadangkan bahawa usul di atas nama saya di dalam aturan urusan mesyuarat yang berbunyi bahawa Dewan ini mengikut Subsession 4 Kurungan 3 Akta Kumpulan Wang Pembangunan 1996 atau Akta 406 membuat ketetapan iaitu suatu jumlah wang sebanyak tidak lebih dari RM7, puluh, 7 77 bilion ringgit dan 600 juta ringgit dibelanjakan daripada kumpulan wang pembangunan bagi tahun 2022 dan bagi tujuan dan butiran perbelanjaan pembangunan yang dinyatakan di bawah maksud pembangunan atau P dalam senarai anggaran perbelanjaan persekutuan 2022 yang dibentangkan sebagai kertas perintah 32 tahun 2021 adalah diuntukkan di bawah maksud-maksud yang berkenaan jumlah-jumlah yang bersetentangan dengan butiran-butiran itu di ruangan 6 dan 7 senarai tersebut. Terima kasih, Yang Menteri. Ada yang menyokong? Untuk yang betul, saya mahu menyokong. Terima kasih, Yang Menteri. Alih-alih yang -alih, berhormat semua. Mengikut peruntukan Peraturan Mesyuarat 66-3, Perbahasan di atas usul-usul bagi bacaan kali yang kedua atas rang undang-undang perbekalan 2022 dan usul anggaran perbelanjaan pembangunan tahun 2022 hendaklah ditangguhkan kepada suatu tarikh tidak kurang daripada dua hari setelah usul-usul tersebut dicadangkan dan disokong. Ahli Yang Berhormat, QR Code Teks Ucapan Belanjawan 2022 oleh Yang Berhormat Menteri Kewangan tadi telah dimasukkan ke dalam laptop di atas meja ala liang berhormat semua. Ala liang berhormat boleh mendapatkan teks ucapan tersebut dengan mengimbas atau scan QR Code tersebut. Dengan demikian mesyuarat dewa hari ini ditangguhkan sehingga jam 10 pagi hari Isnin 1 November 20. 2021. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat datang.